demi satu keunggulan bangsa yang berdaulat, sebuah lambang menawan puncak jaya, perkasa di persada dunia. Obor para cendekia, terengkas masa hadapan, usahawan jaya pencipta bahagia, maju mara maju jaya, mara perkasa menjunjung amanah rakyat, memayungi bangsa dan negara, semangat perintis penuh yakin demi satu amanah mulia, mara perkasa menjunjung amanah rakyat, memayungi bangsa dan negara, penuh keyakinan demi satu amanah mulia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat pagi dan salam sejahtera kepada semua yang tengah menonton secara live seminar Skor A Teknik Belajar dan Menjawab Kertas Peperiksaan SPM 2021/2022. Adik-adik yang tengah menonton, adik-adik, abang-abang, kakak-kakak, ibu bapa, walau-walau cikgu-cikgu sekalipun yang tengah menyaksikan, anda menyaksikan secara live daripada FB Yayasan Pelajar Mara, FB Mara News 9, FB Mara Perak dan juga YouTube Mara Perak. Okey adik-adik juga yang boleh menonton secara Meet, nanti kita akan bagi link Meet nanti. Mana yang tak boleh tengok secara live, boleh tengok secara Meet. Nanti kita akan bagi link. So apa sebenarnya kita nak buat, nak borak-borak ni? Seperti mana minggu lepas, minggu ni abang nak cerita sikit lah. Atas inisiatif Yayasan Pelajar Mara, Mara Negeri Perak, Mara Negeri 9, Jabatan Pendidikan Negeri Perak, Jabatan Pendidikan Negeri 9 dan PPD Tampin, kita membuat satu program inisiatif yang terbaik, iaitu Seminar Skor A, Kertas Peperiksaan SPM /2021/2022, yang mana kita cuba nak fokus. Kalau minggu lepas kita fokus kertas BM dan kertas sejarah. Kita dah kongsi dah teknik-teknik belajar dan menjawab. Minggu ni, hari Sabtu hari ini, kita akan mengupas teknik belajar dan menjawab yang pertama pagi ni bersama cikgu yang cemerlang. Nanti kita akan terangkan lebih panjang untuk kertas peperiksaan BI, dan yang kedua petang nanti kertas peperiksaan matematik. Jadi inisiatif ini adalah untuk kita berkongsi kepada adik-adik, khususnya siapa? Pelajar SPM yang akan menduduki peperiksaan SPM pada Mac 2022 nanti. Kenapa? Sebab apa kita nak handle ni? Yang penting ni kertas teras ni kita cover untuk BM, BI, sejarah dan matematik. Sebab itu kita buat program ni supaya adik faham bagaimana. Yang pertama, kita target untuk lulus. Tetapi kalau kita rancang dengan baik, kita dah tahu teknik belajar, teknik menjawab, kita boleh try skor A. Itu yang terbaik adik-adik. Adik-adik SPM. Jadi, program ni adalah program yang terbaik. Betul tak? Program yang terbaik ni adik-adik, kalau boleh kita kongsi. Macam mana cara dia? Yang pertama, tolong like. Like lah page YPM ke page FB Mara Perak, Mara 9, WhatsApp, YouTube tu pun tolong subscribe. Yang kedua, like program ni. Bila adik like, dia akan keluar notification pada rakan-rakan lain. Apa benda ni? So dia akan tengok. Yang kedua, paling senang nak menyampaikan ilmu, bali'uni wala ayah. Klik button share.
So kita kongsi, orang akan tengok, bagusnya teknik menjawab ni. So mudah untuk dia memahami teknik belajar dan menjawab. Yang ketiga, ruangan komen. Okey, adik-adik boleh berinteraksi dengan kami. Di ruangan komen tu adik-adik boleh komen. Yang bestnya kita ada cikgu-cikgu cemerlang. Hari ni subjek English dan matematik. So adik kalau tak faham boleh tanya di ruang komen. Dan ruangan komen sangat bagus hari ni. Kita bukan apa? Bila adik dengar, kita nak dengar adik punya pendengaran, kepekaan, ketekunan adik. Dan adik faham tak? Ada 3 benda ketekunan adik untuk belajar, kefahaman adik. Adik faham tak apa yang cikgu kita ajar? Dan ketiga, kepekaan adik-adik ni supaya nanti kita ada segmen soal dan jawab pasti menang. Kepada adik Nolani ni, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih adik Nolani. Tolong share, like, share. Ajak kawan-kawan lebih ramai untuk tengok. Hai Danish. Hai Danish. Daripada YouTube ni, Danish. Bagus Danish. Tolong ajak kawan-kawan untuk tengok dan tengok lagi. Okey. So sebelum abang mulakan, abang nak cerita sikit tentang program-program yang ada di Majlis Amanah Rakyat MARA. Okey, untuk adik-adik, sekiranya ibu bapa yang tengah tengok ataupun adik-adik yang tengah tengok ni, ada adik-adik yang darjah 6 dan tingkatan 3 yang ingin meneruskan pengajiannya di MRSM, Mata Rendah MARA, adik-adik boleh membuat permohonan di portal MARA, www.mara.gov.my. Dekat situ kita ada terangkan apa-apa MRSM yang bersesuaian. Pilihlah yang bersesuaian dengan adik, minat adik, bukan sebab dekat. Kita dekat FB MARA pun kita ada terangkan pilih MRSM macam mana, kenapa nak ambil MRSM, kita ada terangkan. Yang kedua, nak cerita sikit. Kita juga ada program pendidikan. Di bawah BPP, Bahagian Pengejuruan Pelajaran, kita tengah menyediakan skim pinjaman TESP bagi pelajar-pelajar peringkat ijazah sarjana pertama, iaitu degree. Siapa yang nak pinjam ni? Siapa yang boleh? So boleh buka kat situ, tengok siapa yang boleh. Daripada IPTA, Universiti Awam, IPTS, GLU dan IKMAS boleh mohon untuk pinjaman pelajar MARA. Siapa lagi boleh mohon? Peringkat master dan degree untuk program GREP. Selain daripada itu, adik-adik yang masih lagi mencari ruang untuk belajar peringkat diploma, degree dan seterusnya, adik-adik boleh melayari. Adik boleh buka FB kan? Tengok. Kita boleh tengok Uni KL, kita boleh tengok KUPTM, KPTM, kita boleh tengok GMI, kita boleh tengok TVET MARA, ataupun kita boleh tengok BPT punya, KPM dan College MARA. Boleh tengok, ada kita tak lagi ruang kekosongan dan bila lagi aku boleh mendaftar untuk sambung pengajian aku. Jadi adik-adik, itu berkenaan MARA. Saya cerita sedikit. Kenapa? Kita nak cerita masa depan yang unggul bersama MARA. Itu yang hari ini YPM, Yayasan Pelajaran MARA, mengorak langkah bersama MARA Perak, MARA Negeri Sembilan. Lepas tu kita ada Jabatan Pendidikan Negeri Perak, Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan dan PBD Tampin. Mengorak langkah, kita buat inisiatif, kita buat seminar Skor A, kertas peperiksaan SPM 2021/2022. Seminar ni kita nak kongsi apa? Kongsi yang pertama tadi abang cakap, teknik belajar. Yang kedua, teknik jawab, kertas peperiksaan teras. Apa dia? BM, BI, Mat dan sejarah. Okey, abang dah bercerita panjang. So jangan lupa adik-adik, tanggungjawab abang hari ni, abang akan bercerita tentang teknik belajar dan menjawab bersama cikgu-cikgu, guru-guru cemerlang. Hari ni kita ambil BI dan Mat. Tugas adik kat rumah, khususnya pelajar-pelajar SPM kita, untuk dengar, fokus. Supaya dapat ilmu dan faham. Yang kedua, jangan kedekut ilmu tu. Jangan kedekut nak. Apa dia? Senang. Like, share dan komen. Okey. So, kalau boleh, bersiap sedia sebab kita akan mulakan pagi ini kita dengan teknik menjawab kertas peperiksaan bahasa Inggeris. Jadi, tanpa melinggah masa lagi, saya menyebut cikgu kita pada ini, Cikgu Nat. Cikgu Nadia kita. Assalamualaikum Cikgu Nadia. Waalaikumsalam. Cikgu Nadia, hi. How are you today? I'm fine. How are you, Encik Oman? Fine, thank you for asking me. Okay, untuk pengetahuan adik, ini adalah cikgu BI kita, bukan cikgu cemerlang BI, bahasa Inggeris kita. Cikgu, sahaja nak tanyalah sebelum saya perkenalkan cikgu. Is it, kawan putih sikit lah sebab paper BI kan. Is it very, very important to score an A for our paper SPM BI lah? Is it for paper in SPM itself or for their future? Cikgu jawab sikit. Okey, saya jawab ya. Okey, kertas bahasa Inggeris ni ialah subjek teras. Okey, jadi untuk melayakkan pelajar masuk ke universiti pilihan mereka, mereka kena at least
lulus. Okey, dan mereka kena dapat sekurang-kurangnya kredit. Kredit ialah C. Okey, jadi untuk pelajar yang lemah bahasa Inggeris, kita boleh target untuk lulus, tetapi jika anda berusaha dengan lebih sikitlah, okey, anda boleh dapat A. Okey. Tapi poinnya di situ ialah lulus bahasa Lulus. Inggeris untuk melayakkan diri masuk ke universiti. Dengar tu adik Cikgu Nadia kata, Cikgu Nat kita lah hari ni kan. Boleh panggil Cikgu Nat kan, Cikgu Nadia? Boleh. Cikgu Nat Boleh, cakap boleh. it's important sebab kita nak lulus, sebab kita nak pergi further nak pergi sambung diploma ke, degree and whatsoever. Mungkin juga kita nak kerja sebab sekarang ni walaupun BM ni bukan our mother tongue. Tapi macam abang cakap ni, abang tanya Cikgu Nat dalam bahasa Inggeris, tapi Cikgu Nadia menerangkan dalam bahasa Melayu. Saja je kita buat macam tu sebab apa, nak bagi tahu hari ini walaupun pagi ini paper bahasa Inggeris, tetapi Cikgu Nat kita, Cikgu Nadia akan menerangkan dalam diri bahasa. Jadi adik-adik, stay tune. Okey, saja nak kenalkan siapa Cikgu Nadia ni. Cikgu Nadia merupakan Nun Nadiah binti Khairuddin, pelajar lepasan daripada UPSI bagi ijazah sarjana muda pendidikan bahasa Inggeris ataupun nama glamour dia Tessa lah. Okey, dah mengajar BI sejak 2014, dah 7 tahun dah di SMJK Perempuan Perak Ipoh. Jangan main-main, Cikgu ni merupakan jurulatih utama Common European Framework of Reference. Payah nak sebut, tergeliat lidah aku ni. Form 3 Kinta Utara. Jadi adik-adik, abang nak bagi tahulah, Cikgu Nat kita ini merupakan cikgu yang terbaik untuk menerangkan teknik belajar dan teknik menjawab kertas peperiksaan SPM. Jadi yang pertama, like, share dan komen. Tekun-tekun dengar ni, catat apa patut catat. Jangan lupa ruangan komen nanti kita ada segmen soal dan jawab. Kalau ada soalan dengan Cikgu Nat, tinggalkan di ruangan komen. Okey, jadi Cikgu Nat, silakan. Saya bagi masa untuk terangkan untuk sesi pertama kita berkenaan kertas papers, kertas 1 bahasa Inggeris bagi part 1 till part 3. Silakan Cikgu Nat. Terima kasih kepada moderator kita pada pagi ni, Encik Lokman. Okey. Assalamualaikum dan selamat pagi, a very good morning kepada semua yang menonton secara live di Facebook Live dan juga di YouTube. Okey. Kepada semua adik-adik, kakak-kakak, abang-abang, tuan-tuan dan puan-puan, warga pendidik yang menonton pada pagi ini. Baik, pada pagi ini saya setelah diperkenalkan tadi ialah Cikgu Nur Nadia ataupun Cikgu Nadia, atau saya lebih dikenali sebagai Teacher Nadia. Okey, akan berkongsi tentang SPM English paper iaitu reading kertas 1 kod 1119/1. Okay, so this is paper 1. Okay, paper 1 iaitu reading comprehension, di mana kita kena banyak membaca untuk menjawab soalan dalam kertas 1 ni. Okay, saya harap adik-adik semua dah ready. Okay, saya menggalakkan ialah anda buat catatan sendiri. Apa bentuk catatan? Peta minda ke, traditional notes, okay, asalkan catat apa yang penting untuk semakkan untuk rujukan akan datang. Okay. Okay, sedikit table of content. Okay, today we have 5 parts actually for part 1, which is short text. Okay, and then part 2 ialah rational clause, and then we have part 3, which is reading comprehension, and then part 4 is gap text, and part 5 iaitu last kali dalam kertas 1, which is information transfer. Okay, then we have conclusion. Okay, just now kita dengar perkataan CEFR. Okay, so CEFR ialah International Standard in Teaching. Okay, so format baru ialah format CEFR, di mana paper 1 tak banyak berbeza dengan PT3. Okay, masih ingat PT3? PT3 dah tak ada tahun ni. Okay, tapi format dia sama sahaja, iaitu 40 soalan kertas 1, di mana part 1, there are 8 questions to answer in this part. The questions will be a short text taken from books and magazines where you'll be tested on your English understanding, which give 8 marks for the first part. Okay, so part 1 ada 8 markah, iaitu 8 soalan. Okay, kemudian kita ada part 2. So part 2 ni lagi mudah. Okay, so you should try to get all 10 answers correct. Okay, pastikan anda dapat 10 jawapan tu betul lah. Okay, ataupun kalau tak boleh kita target 5 soalan betul daripada 10 soalan.
So you can find this type of questions in all English test. Jadi soalan ni memang soalan famous. Okay. Kamu akan jumpa soalan ni dalam semua kertas bahasa Inggeris. Okay. You will be tested on grammar items and vocabulary, and this give 10 marks out of 40 marks. So ada 40 markah. Part 2 ialah 10 markah. Okay. Kemudian ialah part 3. Okay, here is where you need to read a longer essay. So dekat sini dia teks dia ialah lebih panjang dan ada 8 soalan and answer 8 questions related to the text or what we call as passage. Okay. So you will be evaluated on your reading comprehension. Okay, that is part 3, part 3. Kemudian ialah part 4. Okay, kita ada 6 correct sentences over 8 choices needed to be filled in the gap, okay, to ensure the paragraph is correctly structured. So untuk ini ialah fill in the blank so that kamu akan pilih jawapan yang betul dan akan baca balik the whole paragraph whether it sounds correct or not. Okay, so this one 6 marks. Okay, last one is part 5. Okay, the last part in your test paper 1. Will evaluate your understanding of the English language. You'll be needed to select 4 paragraphs to fit in the statement given. Then you'll need to find information from the text to correctly construct a sentence, and this is 8 marks. Okay. Okay, so itu ialah sedikit tentang marking scheme untuk paper 1. Okay, tak susah sebab dia 40 MCQ question dan kita ada structure question which is in part 5. Okay, so kita akan pergi lebih detail, lebih lanjut. Next slide. So let me just continue with next slide. So now part 1, short text. Okay, this short text or what we call as MCQ question. Okay, ada 8 soalan, 8 multiple choice questions and ada 3 options. Okay, so I'm sure you are very familiar with this part 1. I mean the whole paper. Okay, it's just that you need to know what are the tips and techniques for you to answer all parts and for you to score at least 35 and above. Okay, for paper 1. Okay, kita nak score sekurang-kurangnya 35/40 supaya anda boleh bertenang bila anda jawab kertas 2. Okay, sebab bila kita score kertas 1, jadi kertas 2 tu boleh bertenang lah. Sebab kita dah tahu dalam tangan kita ada 35 markah sekurang-kurangnya. Okay. So, part 1 ialah short text, 8 soalan. Okay, dan ada 3 option iaitu A, B dan C. Okay, hanya 3 option. Nampak mudah tapi sebenarnya dia boleh jadi a bit tricky if you're careless. Okay, kalau anda cuai. Okay, ataupun anda misunderstood, salah faham soalan tu. Boleh jadi anda akan pilih jawapan yang salah. Okey, kita tengok dulu short text, jenis-jenis short text yang biasa ditanya dalam kertas 1. Okay, so what we call as a variety of short text. Okay, number 1, we have extracts from social media applications. Mana kita ada extract daripada social media ataupun petikan pendek daripada media sosial. Okay. Kemudian text messaging application, dia bagi teks, okay, dia bagi bentuk teks, dia akan tanya soalan berdasarkan teks itu. Kemudian kita ada notices, advertisement, posters. Okay, ini pun famous. Okay, saya tahu anda biasa tengok ya. So adik-adik biasa tengok dia bagi advertisement dan dia tanya soalan berdasarkan advertisement tersebut. Kemudian kita ada dialogues or what we call as comic strips. Okay, websites, boleh jadi websites juga. And then kita ada news reports or article juga selalu keluar. Dan tables or charts, jarang-jarang tapi ada juga. Okay. And book covers or synopsis. This is also one of the famous short text yang diuji dalam part 1. Okay, so itu ialah variety of short text. Okay, bagi yang tak faham, kita boleh tengok sample question. Yes, hello Loga. Okay, thank you for joining. Okay, so what are the questions in part 1 test you? Okay, soalan-soalan dalam part 1 ni dia test awak apa? Okay students, dia test awak nombor 1, awak kena faham a main point. Apakah main idea yang ada di dalam teks? Okay,
Kemudian dia nak awak faham lebih detail, which is a specific detail and information in the text. Okay, kita nak faham main idea, kata kunci, kemudian pergi lebih dalam, which is specific detail and information. Kemudian kita perlu guess the meaning of unfamiliar words from clues provided by other words and by context. So kadang-kadang kita kena buat smart guessing. Smart guessing ni kenapa? Sebab anda tak boleh bawa dictionary semasa menjawab exam. Jadi di situlah kamu kena buat smart guessing. So you have to guess the meaning from the clues given. Daripada teks tu cuba teka maksud perkataan daripada ayat ataupun daripada passage yang diberi, konteks. Okay. Kemudian part 1 carry out 8 out of 40 marks. So saya cakap tadi ada 8 soalan, 1 markah untuk setiap soalan. Okay. So itu yang dia nak test kita. Kemudian kita dah sampai ke tips and teknik. Okay, ini ialah penting ya. Ini sangat penting. Okay, number 1. Bila adik-adik dapat soalan, definitely you have to read the questions carefully. Okay, my advice is tolong rajin baca arahan. Okay, walaupun kamu dah biasa dengan soalan ni, dah biasa jawab, dah biasa tengok, tapi tolong baca all the instructions, read the rubrics, okay? And then make sure you understand what is required. Okay, even though you have familiar or you have understood what the question want. Okay, I know you are kejar masa. Okay, you are actually you have to time yourself for you to answer this paper 1. Tetapi please spend 1 or 2 minutes to read the instructions and make sure you understand the question. Number 2, read and understand the short text. Okay, even though it is a short text, okay, go through everything. Okay, take note what is required or what information you are required to find and look for. Okay, cari maklumat apa yang berkaitan dengan soalan. Okay, and then you read the headline or title. So if the title is given, please read even the title is only 1 word. Okay, because it provides a summary of what the text is about. Dia akan bagi awak idea, oh teks ni akan tajuk teknologi contoh. So the text will be about technology. Okay. And then pay attention to the type of text given, the type of text. Okay. This provide the context of the text. Okay. Maknanya konteks itu ialah tentang apa. Teks itu ialah tentang apa. So kita kena tahu. Number 4, if tables and charts are given, seandainya soalan ada bagi table atau chart, carta atau graph, make sure kamu analyse semua data dan information yang ada. Analyse dulu. Tengok percentage, tengok tahun dia, tengok apa data yang dia bagi, analyse first. Okay, compare the year. So maybe dia bagi data dalam bentuk tahun, okay, to compare between years, so you analyze the data first. And then the most important part is when you choose your answer carefully, bila kamu dah pilih jawapan, okay, jawapan yang kamu yakin salah, eliminate. Okay, potong. Sebab tu nasihat saya, sila jangan takut untuk scribble kertas soalan kamu. Okay, that is your own question paper. Scribble, contenglah kertas soalan itu. Okay, potong jawapan yang kamu dah tahu memang salah. So eliminate all answer options that are obviously wrong. Yang memang dah yakin salah, eliminate. Kalau kamu baca saja, if you look at the answer options and you just eliminate without scribbling, means you see, okay, this is wrong, this is right. Okay, just in your mind, it doesn't help. Okay, because you tend to make careless mistake. Okay, kamu akan buat kesilapan di mana bila nak tanda jawapan nanti, dia akan we don't know what will happen on the exam day. Kita tak tahu kamu nervous ke, sakit perut ke, atau memang dalam keadaan panik. So bila kamu tak potong jawapan yang kamu dah yakin salah, boleh jadi kebarangkalian untuk kamu tulis jawapan yang salah tu ataupun hitamkan jawapan yang salah itu tinggi. So nasihat saya ialah potong siap-siap. Cross out. Okay, cross out the wrong answer, then you choose the best answer. Okay, so that is tips for part 1. Now, this is the sample question for part 1. Okay, saya nak adik-adik cuba jawab soalan ni. Okay, ada 2 soalan, 1 dan 2. Okay, boleh tak tolong cikgu jawab soalan ni? Kita nak tengok adakah kamu
Faham ke tidak? Okey, baca dan cuba jawab soalan 1 dan soalan 2. Okey, bila kita jawab soalan ni macam saya cakap tadi, okey, kita look for main idea. Bila dapat teks, contohnya teks yang nombor 1 ni, okey, the purpose of the advertisement is, okey, jawapan memang ada di dalam teks. Okey. Please remember answers are in the text. Don't go elsewhere to look for answers. Okay, so the purpose. Purpose ialah tujuan tujuan iklan ini ialah, okay, so ada 3 pilihan jawapan A, B dan C. So what is the purpose? So read carefully the advertisement, look for the main idea and choose the best answer. Okay, so is it A, to introduce a new saving habits, B, to tell parents how to save their money, or C, to get more people to open savings accounts for their children? Okay, I see Dinesh say C. Okay. Jawapan dia B, cikgu. Okay, kemudian kita ada adik Naili. Jawapannya C. Dia kata C. Okay, Loga. Loga ni anak murid saya rasanya. Loga kata C. Okay, kemudian Anissa kata C. Ada juga yang kata A. Okay. Anissa say C. Okay, saya tengok dekat ruang komen tu pun Azimna Anwar says A. Okay, kita tengok jawapan dia. Saya ada nampak A, ada nampak B, ada nampak C. So ada pelbagai answer kat situ, tapi majority say C. So let's see whether is C the answer. Yes. To get more people to open saving accounts for their children. Okay. Cuba adik-adik tengok yang jawab A tu to introduce a new saving habits. Ada tak disebut dalam paragraf tu? Okay. Why answer is C? Dia punya keyword is that we at the Chartered Bank want to encourage the saving habit among the younger generation. So dekat situ dia punya keyword is to get more people to open saving accounts for their children. Introduce a new saving habit bukanlah jawapan. Okay. Cuba baca balik betul-betul. Tak ada sebut dalam petikan tu, dalam advertisement tu. And then to tell parents how to save their money, definitely wrong. Okay, you read carefully the text. Okay, macam saya cakap, jawapan ada dalam teks. Okay, tetapi kadang-kadang you have to, it doesn't tell straight away. Jawapan tak adalah direct sangat ambil copy paste daripada advertisement, paste dekat answer option A, B dan C. Tak. Tapi more or less makna dia sama. Okay, jawapan dia ialah C. Okay, number 2. Can we have answer for number 2? Which statement is true about the National Mathematics Challenge? So, soalan boleh juga tanya true or false. Okay, which is false statement or which is true statement berdasarkan petikan di sebelah, short text di sebelah. Jadi short text itu tentang apa? Tentang the National Mathematics Challenge registration now open. Okay, this is advertisement. Okay. Naili says number 2 is C. Pantasnya Naili ni. Okay, kemudian I know says C. Okay. Okay. So sebelah ni advertisement pelajar. Nadia, oh we have the same name. Nadia says C and then Tinaran says C. Azimna says C. C teacher. Okay, Nurul Afida, thank you. Okay, let's look at the answer. Any other different answer? No.
Yes, answer is C. Very good. Okay, so true or false statement ni biasanya kamu boleh jawab. Sebab kita nak tengok betul ke tidak, kita refer balik pada tag. So true or false statement is very easy. Okay, so this is part 1. Okay, now thank you for your feedback. Okay, and for your responses. Okay, that is part 1. Okay, tutup cerita. Kita pergi pada part 2, which is a rational close. Okay, rational close ialah teks dia ada bagi teks tetapi dalam 200 ke 300 perkataan dan 10 item di-removekan, okay, dibuang. Maknanya isi tempat kosong, ada 10 tempat kosong. Okay, dan teks itu ialah panjangnya ialah 200 hingga ke 300 perkataan. So ada 4 possible options are given. So kali ini 4, tadi 3 A, B, C, sekarang kita ada A, B, C dan D. Okay, what are the questions in part 2 test you? Sama je, dia tak lari banyak. Soalan nak test tentang kebolehan adik-adik untuk guess the meaning of unfamiliar words from the clues provided by other words and by context. Okay, because we are not allowed to bring dictionary, so you have to guess the meaning. Means you have to do smart guessing, like I have told you before, and then recognize typical feature at word, sentence, and text level. Okay, kita nak tengok apakah feature pada tahap sentence dan juga text level tersebut. And then these questions carry out 10 out of the total 40 marks for the SPM English reading paper. So how many minutes you are advised to spend for part 2? Okay, berapa minit nak spend? Okay, less than 8 minutes. Okay, kurang daripada 8 minit. Okay, tak lebih daripada 8 minit sebab kita nak kejar masa. So kena ingat part 1 pendek, part 2 pun pendek, tapi part 3, 4 dan 5 dia punya passage lebih panjang. Kalau ini 200 hingga ke 300 patah perkataan, next passage will be longer. Okay, so don't spend no more than 8 minutes for part 2. Okay, part 2 ni apa? Rational close. Mesti ramai yang tak tahu rational close, tapi bila anda tengok soalan, nanti baru tahu, oh inilah rational close. Okay, tapi sebelum saya reveal soalan, kita akan tengok tips and techniques for part 2. Number 1, macam biasa, baca dulu instruction. Read the question first, okay, because the questions are arranged in chronological order. Okay, soalan ni dia dah telah disusun. Okay, telah disusun in chronological order. So baca semua. Okay, baca semua soalan. Kemudian pay attention to the words before and after the blank before you decide for an answer. This is very important. Okay, tumpukan perhatian kepada perkataan sebelum, okay, dan juga selepas tempat kosong yang ditinggalkan. Okay, sebelum kamu pilih jawapan yang tepat. Kemudian keep in mind that the sentences in the text are connected. So daripada sentence yang pertama, ayat yang pertama sampai hujung ayat, semua ialah connected, bersambung. Okay, dan choose your answer carefully. Again, jawapan yang anda pasti dah salah, sila cross out, guna pencil ke pen ke, cross out saja. Okay, then you choose the best answers. Okay, kalau kata tak boleh dapat jawapan, you are not sure, betul ke jawapan dia? Aku tak tahu langsung ni. Okay, tak tahu langsung jawapan dia. Okay, macam mana nak buat? Okay, masa ni lah adik-adik kena test, makan sedikit masa, ambil semua jawapan tu, test satu-satu bubuh dekat dalam tempat kosong yang ada tu. Okay, so test it by filling in the option one by one. Satu persatu lah. Kemudian buat apa? Kemudian baca balik. Baca balik the whole sentence. Very often, one answer may sound more correct than others. Okay, very often. So kalau tengok yang last kali ni, biasanya bila dah letak jawapan, bila kita baca balik, kalau jawapan tu salah, ayat tu akan bunyi pelik sikit. Bunyi tak sedap. Okay, so akan ada jawapan yang sound more correct than others. So akan ada jawapan yang bunyi betul, rasanya betul dah kot ni. Okay, itu kalau betul-betul tak ada pilihan dah, memang kita tak tahu Okay, not every student has able to answer this part. So this is for those who are very poor. Okay, you might not get the answer. This is the tips. Okay, ambil jawapan. Ada 4 jawapan kan? Okay, ambil, letak dekat tempat kosong tu, baca balik ayat tu.
Agak-agak bunyi dia pelik tak? Okay, kalau pelik tu salah lah tu. Bunyi yang agak-agak betul tu, itulah dia jawapan dia. So sebab tu saya tulis kat situ, very often, kebiasaannya, one answer may sound more correct than others. Pasti ada satu jawapan yang bunyinya betul compare yang lain, berbanding dengan jawapan yang lain. So ini ambil sedikit masa tapi tak apa. Okay, as long as kita cuba. Asalkan jawapan dia kita nak target betul. Okay, sayang sebab kalau salah, okay, kita tak ada pilihan. Dan kalau esei salah, kita boleh cari lagi di part-part yang lain. Okay, tapi kalau adik-adik salah pilihan jawapan, no choice. Wrong is wrong. Okay, if the answer is A, you tanda B, so definitely wrong. Okay, so that's why I said kertas satu nampak mudah, tapi kalau anda tembak jawapan yang salah, tetap salah. Okay, so if you're not sure, fit in one by one the answer option. Ada 4 jawapan, A, B, C dan D. Okay, sekarang untuk part 2 ni, saya nak tunjukkan macam mana nak pay attention to the words before and after. Saya nak tolong adik-adik pastikan jawapan tu betul. Nak tahu jawapan ni betul ke tidak? Okay, kita tengok perkataan sebelum dan selepas blank yang disediakan. Okay, ini ialah contoh soalan. Okay, ini ialah rational close question. Ada 10 soalan. Okay, saya bagi contoh kadang-kadang dia akan tanya grammar. Contohnya kalau tengok dekat situ, soalan nombor 1 kita ada play A, B kita ada place, ada S pula. C kita ada played, past tense, ada ed. Dan D kita ada playing, ada ing, which means continuous. Okay, so kalau adik-adik terror grammar lah, okay, pandai grammar. Play, adik-adik tahu is a verb, okay, kata kerja. Okay, play. Jadi kalau place tu ada S, bermakna dekat depan tu dia singular or plural. Situ kita kena tahu, ialah plural. Okay, contohnya she plays, singular. They play, tak ada S. They play. She plays, she tu satu. So place ada S. Okay, itu ialah basic grammar. Played pula dah lepas, benda dah lepas. So kita tambah ed dekat ujung dia. She played basketball yesterday. So yesterday semalam dah lepas. So played ada ed. Playing pula ada ing, bermakna benda tu sedang berlaku. She is playing basketball. So dia continuous. Present continuous, ing. Okay, kalau dah tahu sangat mudah. Kalau tak tahu, okay, soalan nombor 1 kita tengok balik. Experts say that love, tempat kosong, okay, an important part. Okay, love, L-O-V-E, tak ada S, singular. Jadi jawapan dia tentu B. Sebab love singular. Tapi kalau kata love ada S, dia jadi play. Dekat situlah saya cikgu masukkan tengok perkataan sebelum ataupun selepas untuk menentukan jawapan. So dekat perkataan sebelum kalau singular, adik-adik dah tahu dah dia punya verb mesti tambah S atau tidak. Okay, itu yang dimaksudkan tengok jawapan sebelum dan selepas. Okay. Okey, untuk soalan 1 sampai 10 ni, andai kata tak tahulah. Ini yang dimaksudkan, ambil satu-satu letak dekat tempat kosong tu. Okey, kemudian baca the whole sentence. Baca the whole sentence, adakah dia bunyi correct, sounds correct ataupun memang sometimes memang betul-betul letak memang dia bunyi tak sedap, salah lah tu. Okey, dia boleh tanya juga penanda wacana atau kita panggil sentence connectors. Contohnya nombor 6 tu, okay, dia ada tanya however, moreover, therefore, besides. Itu ialah sentence connectors atau linkers. Kita panggil linkers. Okay, bermakna di awal ayat tu. So adakah kamu nak pilih however, moreover, therefore atau besides? Masukkan satu-satu bagi yang tak tahu. Okay, nak pilih which sentence connectors is suitable to be put at question 6. Okay, please put in one by one and reread the sentences. Okay, itu ialah tips untuk jika berlaku emergency case di mana anda tiba-tiba blur ataupun tak tahu jawapan. Okay, this is rational close. Daripada ayat Y tu sampai successful tu dia adalah connected. They are all connected. Okay, and then don't forget to read the title, Successful Children. Okay, so bermakna dalam konteks ni dia bercakap tentang
successful children. So kita kena tahu konteks dulu, barulah kita boleh pilih jawapan dekat bawah. Okay. Walaupun anda dah familiar, dah tahu dah, okey cikgu, ini jawapan isi tempat kosong je, pilihlah A sampai D, tapi tetap kena baca tajuk supaya dapat roughly the idea what is the passage is about. Okay, tengok gambar tu. Analyze dulu. Okay, ada tajuk successful children, ada gambar ayah dia sedang baca buku dengan anak dia. So you must have the context in your mind, then only you can answer the question. Okay, tak tahu konteks, tak boleh jawab. Okay, that's why I said the first step, read the instructions and read the title, then go through the passage. Walaupun ada tempat kosong, go through, baca je. Okay, baca. 8 minit. Okay, 8 minit untuk anda spend part 2 should be enough. Okay, take your time, take your ample time to read the text and also the answer. Okay, okay, that is part 2. Okay, senang je kan? Okay, are you still with me? Okay, okay, so part 3. Which is reading comprehension, okay, which is 8 multiple choice questions and also 4 options, okay. So this is part 3. Part 3 ni reading comprehension, nama pun reading, membaca, comprehension, kefahaman, baca dan faham, okay. Yes, thank you Loga. Okay, and then the question in part 3, dia nak test awak apa ni? Okay, dia nak test number 1, understand the main point in extended text. Okay, extended text, makna teks dah lagi panjang. Thank you Anis Riza, we are still with you. Thank you. Okay, jot down important notes. Okay, rasa penting, jot down. Okay, kita kena bijak ambil nota. Okay, bukan semua janganlah awak nak salin tak sempat. Okay, tetapi ambil mungkin dalam tips tu yang saya bagi boleh awak catat. Okay, kemudian understand the main point in extended text. Jadi teks dah jadi panjang. Tadi 200 hingga 300, sekarang dia dah jadi 650 sehingga 700. Wow, panjangnya. Kan? Okay, tapi itulah kena baca. Kena baca. There's no other way. Okay, kemudian dia nak awak faham specific detail and information in the extended text. Dia more or less the same. Sama je, dia nak test awak punya kebolehan faham isi, tajuk utama, main idea ataupun specific detail dalam teks tu. Kemudian awak jawab soalan. Okay, guess the meaning. Okay, ada certain words yang awak terpaksa guess the meaning. Okay, and then recognize the attitude or opinion of the writer in the extended text. Okay, kita nak tengok apa yang cuba writer tu sampaikan. Okay, attitude dia. Apa attitude dia? Apa dia punya pendapat writer because we are reading a text written by a writer. So apa yang cuba writer tu, penulis tu sampaikan. Okay, itu ialah part 3. Okay, next. Okay, tips and techniques for part 3. Okay, ada banyak sikit tips and techniques. Okay, number 1. Okay, read the passage. Okay, read the passage. Okay, ni number 1. Read the passage once to get the general idea of what the passage is about. Okay, baca dulu passage tu sekali lalu. Okay, untuk dapatkan idea teks ni tentang apa. Pay attention to the type of text. Okay, apakah jenis teks tersebut? Adakah dia fakta ataupun story, cerita? Okay, this provide the context for the text. Again, konteks ni penting. Anda kena tahu konteks tentang apa teks tu, baru boleh dapat jawab, baru boleh cari jawapan 8 soalan tadi. Okay, then read the question. Okay, ini yang pelajar selalu tak buat. Dia kamu rasa baca teks saja baru baca soalan. Tidak. Baca teks sekali lalu, kemudian baca soalan yang dibagi. Ada 8 soalan tu, baca semua 8 soalan tu. Baca saja. Saya tak minta pilih jawapan lagi. Kita belum pilih jawapan. Kita go through sahaja. So read the questions. This will help you to identify which part of the text you need to read carefully again to find the answer. Okay, bila dah baca soalan baru tahu apa yang kamu nak cari. Okay, sebab tu baca soalan juga penting. Okay, kemudian look for the keyword in the questions to find the answers in the passage. Okay, masa ni kita nak kena cari keyword. Dalam soalan, ya adik-adik kena ingat, pasti ada keyword. Pasti ada keyword. Jadi apa adik-adik kena buat ialah sediakan highlighter. Okay, selain daripada pensel, kita kena ada highlighter untuk awak highlight keyword yang ada dalam soalan.
Okay, highlight keyword tu. Okay, sebab jawapan ada dalam passage. Bila kita jumpa keyword, kita boleh dapat jawapan dalam petikan. Okay, underline or highlight the keyword and quickly skim the passage for them. Pergi cari keyword tu dalam passage tu. Okay, kemudian the questions are usually asked in sequence, bermakna dalam susunan Okay, in sequence. You can find the first question in the first few paragraph. Biasanya soalan pertama dekat paragraf yang atas-atas tu. First few paragraph, mungkin paragraf 1, 2, 3. Okay, jawapan ada dekat dalam paragraf yang di awal-awal, iaitu paragraf pertama, paragraf kedua, paragraf ketiga. Kemudian answer for subsequent question, okay, will be found in the middle or later part of the passage. Okay, contohnya soalan seterusnya, soalan mungkin 4, 5, 6 dan yang terakhir ialah berdasarkan paragraf yang di bawah tu. Okay, paragraf mungkin paragraf 4, 5, 6, 7, 8 sampai penutup. Okay, senang je. So soalan pertama, kedua, ketiga ni biasanya jawapan berada di atas-atas. Okay, di atas-atas petikan dan di soalan seterusnya di hujung-hujung petikan. Jadi kita dah tahu dah soalan dia senang je macam tu. Jadi kita tak payah buang masa dah. Tak mungkin soalan pertama, okay, tak mungkin soalan pertama jawapan dekat penutup. Okay, jawapan kat penutup tak mungkin macam tu. So jawapan soalan pertama dia cari jawapan dekat first few paragraph. Okay, kemudian sama je, choose your answers carefully, eliminate all answers option. Dah tahu salah, potong siap-siap, then choose the best answer. Okay, bear in mind that the words from the text may be rephrased in the question. Okay, kadang-kadang ada perkataan yang dalam teks dia gantikan. Dia tak bagi awak direct. Okay, senanglah awak nak jawab macam tu. Dia akan ubah soalan tu, dia akan ubah perkataan tu. Okay, tapi dia membawa maksud yang sama. Okay, dekat sini kita kena bijak. Dekat sinilah kita guess the meaning of unfamiliar words. Okay, yang pertama tadi. Okay, bullet number 3. Guess the meaning of unfamiliar words. Okay, from the clues provided by other words and by context. Okay, bullet number 3. Okay, dekat sinilah dia nak test awak. Boleh tak awak teka maksud perkataan yang diubah? Okay, so bear in mind that words from the text may be rephrased. Diorang gantikan dengan perkataan lain untuk bagi soalan tu ada unsur hebat sikit. Okay, jadi the answers may be clearly stated. Kadang-kadang jawapan straightforward awak boleh dapat terus daripada paragraph, daripada petikan awak boleh dapat terus. Kadang-kadang you have to draw conclusion or make inferences from the passage. Awak kena faham sendiri. Ya betul, Anis Rizal. Different words, same meaning. Okay, perkataan tu berbeza tapi membawa maksud yang sama. So smart students, they will able to see the difference. Okay, different word being used but the meaning is not changed. Okay, the meaning remains the same. Okay, so don't expect they give a straightforward questions. Come on girls and boys, this is test paper. Okay, it's not as easy as you think, but if you know the technique, you're able to answer smoothly. Okay, so kadang-kadang awak kena draw your own conclusion. Okay, maknanya awak kena faham sendiri, oh jawapan dia berdasarkan kefahaman awak, tapi jangan ubah maksud. Okay, jangan pandai-pandai awak ni, pilih saja jawapan yang ada dalam passage tapi yang awak faham. Okay, membawa maksud yang sama. Okay, itu ialah tips and techniques for part 3. Okay, berbeza sedikit dengan part 1 and part 2. Okay, part 3 ni ada lagi satu teknik. Satu lagi teknik untuk cikgu kongsikan supaya awak cepat jawab. Okay, cepat jawab. Okay, kita tengok dulu soalan dia sebelum awak cuba jawab. Okay, sebelum ni saya kata read the passage once. Betul tak? Saya suruh baca passage tu. Okay, tetapi ada lagi satu teknik untuk kita jimat masa. Cuba awak tengok. From paragraph 1, okay, from paragraph 1, why did the writer decide to start an old people's home? Dia dah bagi awak terang-terang dekat situ from paragraph 1. Jadi buat apa awak buang masa? Pergi balik ke petikan tu, carilah paragraph 1. Okay, so tips 1 untuk jimat masa, dia dah sebut dah situ from paragraph 1. So do not waste your time, pergi terus pada paragraph 1. Okay, jadi read the passage once tu awak boleh abaikan.
Okay, awak boleh juga terus baca soalan. Read the question first. Jadi pergi tengok soalan dulu. Soalan untuk part 3 ni dia direct. Dia akan bagi tahu awak paragraf mana dia nak tanya. Jadi betapa mudahnya awak terus pergi pada paragraf tersebut, cari jawapan. Okay, daripada awak kita nak kejar masa, so, tapi tak semua soalan ya girls and boys. Ada yang awak memang kena baca juga. Okay, awak kena go through juga the passage. Okay, tetapi untuk jimat masa, kita boleh, bila dia dah cakap from paragraph 2, pergi cari paragraph 2. Jadi tak perlulah awak buang masa dulu baca petikan, lepas tu awak pening pula stop, ini makna dia apa Jangan baca. Baca sekali lalu, jangan fikir ini apa dia punya maksud. Okay, belum lagi. Sebab kadang-kadang yang awak fikir maksud yang awak tak faham tu, tak ada pun dalam soalan. Okay, tak ada pun dalam soalan yang awak, perkataan yang awak duk fikir-fikir tu awak tak faham. So, it's better that you read the question first. Ini part 3 ya. Part 3, part 3. Okay, sebab dia dah bagi siap-siap dah from paragraph 1, apa dia punya soalan. Jadi tugas awak ialah baca terus paragraph 1. Okay, tapi awak kena tahulah mana satu paragraph 1, 2 and 3 and so on. Okay, kemudian itu ialah untuk bantu awak jimat masa dekat situ. Okay, so bila soalan yang pertama, kedua, ketiga, keempat tu boleh jadi dia dah bagi siap-siap from paragraph, which paragraph that they want you to answer. But the later question, sometimes you have to read the whole passage. Awak kena juga baca passage tu. Okay, so masa untuk awak ambil untuk part 3 ni agak panjang sebab dia punya teks sangat panjang. Okay, dan jangan baca terlalu laju, jangan assume, don't make your own assumption. Okay, whatever is written in the text, the answer should be there. Okay, alright. Loga asks, we must not take exact thing from paragraph and create a new sentence but same meaning. Okay, she's asking me. Okay, we have answer options there. Okay, Loga. So when you have answer options there, make sure the answer that you have chosen are taken from the paragraph, even though the sentence is not the same, but the meaning is there. So look for the answer option. Which answer option has the same meaning in the text? Sometimes they change the answer, but the meaning remains the same. Okay, so you don't think of your own sentence, you just look at the answer option. Okay, let's say the answer is C. Okay, is a C, and what you have read in the text, you have the same understanding. The meaning is still the same, so you choose the best answer. Okay, Izwan Shah says our own sentence, is it? Okay, you don't have to. You have to have your own understanding. Okay, maknanya awak faham. Awak faham A, B, C tu jawapan tak semestinya ambil direct daripada petikan. Itu awak kena tahu. Okay, ada masa jawapan direct daripada petikan. Awak dah tahu dah A is the answer. Tetapi as you move on to the next question, jawapan tu dia tak ambil daripada teks tapi dia ada maksud yang sama. Okay, maksud yang sama. Jawapan tu ada maksud yang sama dalam teks tu. Okay, jadi itu boleh jadi jawapan dia. That's why I said you have to, dekat tips ni, okay, you have to draw your own conclusion, yang bawah sekali tu. Okay, you have to draw your own conclusion or make inferences from the passage. Maknanya awak punya pemahaman. Okay, sebab jawapan tu tak semestinya ambil direct daripada petikan. Jawapan dia boleh jadi membawa maksud yang sama tapi ayat tu diolah dalam bentuk lain. Jadi awak sendiri kena faham. Maknanya buat conclusion sendiri, buat inferences sendiri. Okay, maknanya awak sendiri yang kena faham jawapan tu. Okay, so that's why I said baca soalan dan jawapan. Okay, dapat je soalan, baca soalan dan juga jawapan. Okay, Ada Izwan, am I answering to your question? Okay, means your own understanding. Okay, what do you understand from the question? And the answer, is it can be found in the text? Ada tak jawapan yang awak baca tu, A, B dan C, ada tak dalam teks tu?
Macam tu. Okay, tak apa, kita akan test awak punya reading comprehension. Okay, this is the next one. Yes, thank you Lavanya. Macam anak murid saya semuanya. Understood teacher, thank you. Okay, so now saya nak awak jawab soalan ni. Nampak dia dah bagi siap-siap dah. From paragraph 1, why did the writer decide to start an old people's home? Jadi saya dah bulat, saya dah bagi, saya dah bubuh dalam kotak dah paragraph 1. Jadi awak tak payah susah nak cari. Cuba cari jawapan dekat situ. Okay. So soalan ni dia dah direct dah. Dia dah bagi siap dah from paragraph 1. So kenapa buang masa baca semua petikan? Pergi pada petikan yang saya dah masuk dalam kotak biru tu. Okay, cuba jawab. From paragraph 1, why did the writer decide to start an old people's home? A. Many parents struggle with illnesses. B. He wanted to help his aging parents. Okay. C. He wanted to help society move forward. And D. There are many people who had no help. Focus on the paragraph in the blue box. Fokus pada paragraph 1 sahaja. Okay. Ini yang maksud saya. Jangan buang masa. Wow, cepatnya. Naili says A. Aino says A. A. Yani says A. Nadia Zaki says D. Okay, we have different answer. Big Yukok says D. Okay, ada tak jawapan lain? Any other answers? Maybe B or C? Okay, so we have A and then we have D answers. Anybody says B or C? Timali, the answer is A, teacher. Are you sure? Salihah says D. Okay, I only see A and D. So B and C obviously wrong. Betul eh? Saya boleh nampak. Haris Ikhwan says C. Okay, kita ada jawapan A, kita ada jawapan C, kita ada jawapan D. Okay, Arif 06 says D. Wow, yakinnya kamu. Loga, A or D? Alamak. Jangan macam tu. Okay, Loga. So you have to choose. When you say A, cari jawapan. Okay, adik-adik, jawapan ada dalam petikan. Okay, nama pun reading comprehension, baca dan faham. Okay, so Loga confused A atau D. Okay, but you only have to choose one answer. Okay, you only have to choose one answer. Okay, kita bacalah. Kita baca sikit Kita baca. My wife and I decided that we should do something for society. Okay, my wife suggested running an old folks home as we both had seen our parents struggling through their illnesses. Okay, in their later years, we had looked after our parents which were with much love and had watched them go in peace. But there were so many other lonely souls who had nobody. Perhaps we could do something for them. So first thing first, faham ke tidak paragraph 1 tu? Faham ke tidak? Okay, bila baca tu, tanya diri awak. Dia cakap pasal apa tu? Paragraph tu cakap pasal apa tu? Okay, itu awak kena faham dulu. Okay, dia kata, my wife and I decided that we should do something for societies. Isteri saya dan saya buat keputusan lah, decided kita nak buat sesuatu untuk masyarakat. Okay. My wife suggested running an old folks home as we both had seen our parents struggling through their illnesses in their later years. So, old folks home. Mungkin ada yang tak tahu old folks apa. Old folks home, rumah orang tua, rumah kebajikan orang tua.
So my wife, isteri dia suggested mencadangkan running an old folks home, buka rumah kebajikan orang tua. Sebab apa? S tu ialah because. Okay, S tu ialah because. We both, kami had seen our parents. Kami ni, diorang ni, dua orang tu, wife and I tu dah tengok dah, diorang punya parents, ibu bapa struggling through the illnesses in their later years. Sakit. Okay, berjuang. Okay, dia struggle lah. Okay, struggle dalam tempoh dia orang sakit tu. Okay, jadi we had looked after our parents with much love. Kami dah jaga kedua ibu bapa kami dengan penuh kasih sayang and had watched them go in peace. Dah tengok dia orang go in peace, maksudnya dah meninggal. Okay, dah meninggal. Jadi daripada dia orang bela mak bapak dia orang sampai daripada sakit tu sampailah dia orang go in peace, bermakna dia orang dah meninggal dunia. Okay. We had seen our parents, maknanya dia orang tengoklah parents dia orang. We had looked, okay this one, but there were so many other lonely souls who had nobody. Tapi banyak lagi di luar sana, okay, yang keseorangan. Tak ada siapa pun yang jaga. Okay, perhaps, mungkin, we could do something for them. Kita boleh buat sesuatu untuk mereka. Nampak tak kat situ? Dia cerita, dia dengan wife dia, okay, nak buka rumah kebajikan orang tua sebab dia orang selama ni dia orang dah jaga mak ayah dia orang yang sakit daripada sampailah mak ayah dia orang meninggal. Okay, dan dia orang rasa banyak lagi orang di luar sana yang tak ada siapa-siapa, yang lonely, nobody. So perhaps mungkin diorang boleh buat sesuatu untuk mereka. Mereka tu siapa? Ialah orang-orang tua di luar sana yang tak ada siapa-siapa dengan mereka. Jadi itu ialah awak punya pemahaman terhadap paragraph 1. Jadi soalan dia di sini, girls and boys, why did the writer decide to start an old people's home? Kenapa writer tu dia nak buka rumah kebajikan orang tua? A, many parents struggle with illnesses. Siapa jawab A tadi tu Wow, yakinnya kamu. Many parents ke? Tak. Tengok balik ayat. We both had seen our parents. Our. Dia tengok parents dia je, adik. Okay. Anissa, Alia. Jadi jawapan A tu, adakah betul? Tengok balik. Many parents struggle with illnesses. Adakah dia sebut many parents? Tak, dia sebut our parents. Jadi hanya ibu bapa dia orang aja. Sebab tu saya kata jawapan ada dalam petikan. Okay, bila awak pilih A, adakah betul ada ayat many parents tu? Tak ada. Dia cakap we have seen our parents. Line number 2. Okay, so A is definitely wrong, cross. Okay. Kita tengok yang jawab B. He wanted to help. Ada jawab B ke? Tak ada kan? Okay, B is wrong. He wanted to help his aging parents. Kenapa B salah? Andai kata awak ada terdetik nak jawab B, kenapa B salah? Sebab parents dia dah meninggal. Okay? We had seen our parents struggling. We had looked our parents with much love and had watched them go in peace. Go in peace tu maknanya dah meninggal. Jadi, kenapa dia buka rumah orang tua ni nak tolong dia punya parents sedangkan parents dia dah meninggal? Okay, that's why B is wrong. Sebab tu B ialah jawapan yang salah. Dah clear salah. Jadi awak put a cross. Cross di sini ialah awak ambil lah awak punya pensel, tarik B tu daripada B sampai perkataan parents tu. Supaya bila awak nak tanda jawapan kejap lagi, awak takkan tersalah tanda. Sebab tu awak cross sepanjang yang mungkin. Jangan highlight highlight lain. Highlight untuk awak tengok keyword. Awak hanya cross saja. Tarik panjang-panjang. Okay, tarik daripada B tu sampai ke parents. Jadi awak tahu dah B bukan jawapan dia. Bila awak nak transfer jawapan kejap lagi, awak nampak B tu salah. Sebab ada student saya yang buat careless mistake. Dia fikir macam, dia tengok macam tu saja. Dia tak crosskan. Dia kata okay B salah, okay jawapan C. Tapi bila dia boleh tanda B. Sebab cuai. That is what we call as careless mistake. So B you put a cross, A pun you cross. Now we left with answer C and D.
He wanted to help society move forward and there were many people who had no help. Okay, he wanted to help society move forward. Ada tak dalam tu? Yang answer C tadi, Haris, kan? Saya keliru. No help tu. Okay, Naili cakap saya keliru. There were many people who had no help. Okay. Okay, kita tengok dulu C He wanted to help society move forward. Ada ke? Ada ke ayat tu dalam tu? Yang kalau tak ada ayat direct pun, tak ada perkataan help society move forward tu, ada tak sentence yang membawa makna wanted to help society move forward? Itu kita kena tengok balik. Ada ke? Dia cuma cakap there were so many other lonely souls who had nobody. Okay, saya rasa tak ada. Okay, cuba adik-adik baca balik. Okay, tak ada pun C tu. Okay, jadi jawapan ialah D. Jawapan ialah D. Kenapa D? Sebab ayat yang terakhir tu. But there were so many other lonely souls who had nobody. Perhaps we could do something for them. Mungkin kita boleh buat sesuatu untuk mereka. Jadi there were so many lonely soul. Nampak tak? Lonely soul tu dia tukar. Dia tak bubuh dekat D tu. There were many lonely soul who had no help. Itu yang dimaksudkan dengan the answers may be clearly stated, ada masa-masa dia, ataupun you have to draw your own conclusion or make your inferences from the passage. Jadi siapa yang blur-blur tadi tu, yang tanya saya tadi tu, ayat sendiri ke? Kamu tanya saya kan? So inilah dia. Bukan ayat sendiri girls and boys. Bukan ayat sendiri. Ambil ayat jawapan tu. Contohnya, there were many people who had no help. Ayat ni, ayat D ni tak ada dalam petikan. Betul ke tidak? Tak ada. Sebiji ayat D tu tak ada dalam paragraf 1 ni. Tetapi ada ayat dalam tu yang membawa maksud sama. Okay, contohnya lonely soul tu dia tukar kepada many people. Betul tak? Lonely soul tu dia tukar kepada many people. Soul tu ialah lonely soul. Nama Melayu soul Okay, saya kena fikir balik lonely soul. Okay, lonely soul tu dia tukar kepada many people. Jiwa kosong, lonely soul. Okay. Jadi many people who had no help. Jadi dia tukar lonely soul tu kepada many people. Tapi makna dia sama. Makna dia sama. Ramai orang di luar sana tak ada help. Who had nobody. Who had nobody membawa maksud who had no help. Tak ada bantuan. Okay, nampak tak dekat situ? Ayat tu membawa maksud sama tetapi dia guna ayat yang berbeza. Okay, itulah yang dimaksudkan bila saya kata sometimes you have to draw your own conclusion. Awak kena faham sendiri. Okay, bukan awak bina ayat lain yang tanya tadi. Ayat sendiri ke? Bukan. Bukan awak bina ayat. Tengok jawapan. Okay, tengok jawapan. Okay, dia takkan tanya awak straightforward. Okay, macam tu mudah lah awak. Kalau dia ambil lonely soul who had nobody, dah tentu awak akan pilih jawapan D. Jadi dekat sini dia soalan berunsur kebat. Okay, kemahiran berfikir aras tinggi. Okay, so awak kena bijak pilih jawapan. So jawapan dia ialah donkey. Okay, tadi yang ada yang komen dia confused no help. Situlah kefahaman awak. No help di sini bermakna nobody. Who had nobody? Who had nobody ialah dia tak ada siapa-siapa. Jadi dia tak ada bantuan, no help. Okay, itu membawa maksud yang sama dua tu. Okay, ayat sentence yang terakhir tu membawa maksud yang sama dengan D. Sebab tu jawapan dia D. Okay, itu maksud saya. So, jika awak lemah, girls and boys, untuk awak mahir menjawab part 3 ni, tak ada cara lain, awak kena banyak membaca. Okay, awak kena banyak membaca. Jadi nasihat saya, beli satu buku latihan, buat banyak-banyak soalan macam ni. Okay, dan awak akan improvekan awak punya vocabulary. Okay, this will help to increase your vocab. Okay, so bila awak tak boleh, vocab awak kurang, so this is where you struggle. Okay, so itu ialah soalan 1. Kita cuba soalan 2. Okay, from paragraph 3, we know that the 92-year-old man. Okay, cuba from paragraph 3. So awak direct terus pergi kepada paragraph 3.
Saya dah bubur dalam kotak biru, paragraph 3 tu, awak hanya fokus pada paragraph 3. Okay. A, needed help in walking. B, had lost his wife years ago. C, helped himself with respect. And D was very independent. Okay, you read the paragraph 3, the whole paragraph and try to answer. Guna balik skill yang saya ajar tadi. Okay, kadang-kadang jawapan direct, kadang-kadang jawapan membawa maksud sama dengan ayat yang ada dalam petikan. So don't be rush, okay. Dekat sini yang awak akan lose mark. Ramai pelajar hilang markah dekat soalan ni. Okay, sebab dia faham lain. Soalan kata lain, dia jawab lain. Awak faham benda lain. Okay. Macam mana nak mahir, kena buat latihan banyak-banyak. Dan awak akan ada skill tu. Okay, awak akan brush up your reading comprehension skill. Sebab dia reading comprehension. Reading membaca, comprehension ialah pemahaman awak. Jadi bila tak faham, tak bolehlah jawab. So, pick your card says A. Haris says C, help himself with respect. Kemudian, Azimna says C, help himself with respect. Okay. Izwan says C. Shabila also says C. First answer A kan just now. Okay, kemudian C again, another C. Jivanisha says C also. Wah, ramainya C. C, help himself with respect. Okay, Anis Faridato says C. Any other different answer? Saya nampak Salihah says D. Was very independent. A, Nur Alia says A. Okay, kita ada 2 orang jawab A dah. Okay, kita dapat ada A, ada C dan ada D. Okay, let's look at the paragraph. Kita faham dulu paragraph 3 ni. Okay, so yesterday I had one of those moments which stay in our memories for a long time. Okay, a 92-year-old man. Ini dia cerita lah. Yesterday I had one of those moments which stay in our memories for a long time. A 92-year-old man moved into our old folks home. Ada seorang lelaki tua berusia 92 tahun masuk ke rumah kebajikan mereka tu lah. Okay, he looked well and carried himself with great dignity. Maksudnya di situ dia nampak okay, look well, sihat. Carried himself with great dignity. Bawa diri dia dengan penuh bermaruah, dignity, maruah. Okay. So he was one who took great trouble with his appearance. Okay. His wife had just passed away. Wife dia baru meninggal, had just passed away. And then now he needed looking after. Sekarang dia perlu bantuan. That is where you need to understand. Now he needed looking after. His wife had just passed away. Now he needed looking after. Sekarang dia perlu bantuan. Okay. So after waiting several hours in the lobby, I took him to his room. Okay. Setelah dia tunggu dekat lobby, dia bawa lah pergi ke bilik dia. As he walked slowly to the elevator, okay, I described the small room to him in great detail, including the curtains that hung in his room. So masa mereka berjalan ke elevator tu, dia ceritakan sedikit tentang bilik dia, okay. Lebih detail lah, termasuklah langsir yang gantung dekat bilik dia tu. Okay, jadi soalan dia. Kita tahu lelaki tua yang berumur 92 tahun itu, A, needed help in walking. Tadi ada yang jawab A kan, Anissa Roslan. Needed help. Mana awak dapat jawapan tu, adik manis? Mana jawapan dia? He needed help. Ada tak? Soalan saya, dan saya dah bagi tahu jawapan ada dalam petikan. Ada tak he needed help in walking? Alila pun cakap, teacher. Wow, yakinnya kamu. Ada ke needed help in walking? Okay, kita baca dah tadi kan? Saya nak tengok balik. Ada tak ke saya terlepas pandang ni? He looked well and carried himself with great dignity. And then as he walked slowly.
as he walked slowly to the elevator. Memang jelas, terang dan nyata A ialah salah. Sebab dia tak perlukan bantuan untuk berjalan. As he walked slowly, dia boleh berjalan tapi dia berjalan slowly. Betul tak? So ini yang dimaksudkan awak baca terlalu laju atau awak kurang faham atau awak memang nak cepat jawab. Kan? So itu ialah careless mistake yang awak buat. Okay? Kita kena, awak kena slow and steady jawab soalan ni. Betul, memang petikan dia panjang. So you have to take time. Especially when you are very, awak sangat lemah untuk faham bahasa Inggeris. Awak susah nak faham. Akan ambil masa. Okay? Kena ambil masa lama untuk faham. So A ialah salah. Dia tak perlukan bantuan Okay, so those who answered A, Christina, Anissa, Alia, do you get me? A is not the answer because as he walked slowly. Dia boleh jalan. Okay, so cross A. B, had lost his wife years ago. I didn't see any B. Okay, B memang salah sebab wife dia. Tapi ada student saya yang jawab B. Okay, ada student saya jawab B. Saya kata, kenapa awak jawab B? Dia kata, wife dia dah meninggal? Betul, wife dia dah meninggal. Tetapi bila dia meninggal? Okay, itulah bahasa Inggeris. Had just passed away. Had just passed away dengan lost his wife years ago. Dua ayat, dia meninggal tetapi masa yang dia bagi tahu berbeza. Okay, nombor satu, years ago, beberapa tahun yang lalu. Bermakna wife dia dah meninggal beberapa tahun yang lalu. Tapi dalam petikan ni, had just passed away. Had just, baru saja. Dia tak mention bila tapi baru. Benda tu baru berlaku. Wife dia baru meninggal. Jadi dekat situ B is not the answer. Tapi ada juga pelajar saya yang jawab B. So be careful. Be careful when you read the passage. Ingat pesan saya, jawapan ada dalam passage. Itu saja saya nak pesan pada kamu. Bila soalan macam ni, walaupun kamu pelajar lemah, boleh dapat jawapan. Sebab apa? Sebab jawapannya memang ada dalam passage. Cuma bila ada soalan kebat tu, you kena struggle sikit lah. Okay? Tapi whatever it is, jawapan ada dalam teks. So B is wrong. Okay? Help himself with respect. And D was very independent. Are you sure? Okay? Antara C dengan D lah. A dengan B dah salah. So kita tengok dulu jawapan. Jawapan dia C. Okay? So tahniah pada yang jawab C, okay, means you really focus, you really have good understanding of the text. Tetapi mari kita tengok balik, kenapa jawapan dia bukan D? Okay, ada yang jawab D. Okay, Solihah tadi jawab D, was very independent. Okay, ini agak tricky sedikit. Dia tak independent okay, dia tak independent. He look well, saya faham mungkin ada yang tengok ayat he look well and carried himself with great dignity. Ayat tu memang membawa maksud dia ni independent tapi sebenarnya tidak. Tengok balik ayat seterusnya. He was one who took great trouble with his appearance. Dia ada masalah dengan dia punya penampilan. Okay, dia ni. Kemudian, his wife had just passed away. Now he needed looking after. Sekarang dia perlu bantuan. Itu ialah keyword yang dia ni bukanlah independent. Okay, memanglah sebelum tu dia nampak okey, nampak sihat, tapi sebenarnya dia bukanlah seorang yang independent. Setelah wife dia meninggal, dia perlu bantuan. So he need help after the wife had passed away. So jawapan dia punya keyword is now he needed looking after. Okay, so itu ialah dia punya keyword di mana jawapan D ialah salah. He was not independent. He relied on his wife. Dia bergantung pada wife dia. But once the wife had died or had passed away, he needed help. Okay? So help himself with respect. Maksud C ni, okay? Maksud C ni ialah kenapa kita cakap dia bawa diri dia dengan penuh rasa hormat ialah bila dia masih lagi boleh berjalan dengan slow. Okay? Dia masih lagi masuk ke rumah orang tua tu dengan slowly and then he looked well and carried himself with great dignity. Itu ialah jawapan dia C. Sebab tu jawapan dia C. Okay. Okay. Okay, saya harap bila awak jawab part ni, please refer to the tips again. Okay. Yang paling penting ialah read the question. Itu yang sangat penting. Baca soalan balik. Dan baca semua pilihan jawapan. Soalan dan jawapan. Okay. Kita nak awak familiar dengan jawapan tu.
Okay, baca tu bukan ambil masa banyak sejam 2 jam. Baca saja, tak sampai sesaat pun awak baca. Just go through the question and the answer option A, B dan C. Kemudian awak kena faham, okay, kadang-kadang dia ubah perkataan tu. Ini yang saya ulang banyak-banyak kali. Dia ubah. Teks tu dia ubah. Dia tak ambil teks tu sebiji-sebiji daripada petikan, bubur, tepek dekat jawapan. Semua dapat A bahasa Inggeris, kan? Tidak, dia nak uji awak juga soalan hot. Kita panggil soalan hot atau soalan kebat. Jadi dekat situ awak kena ada awak punya own understanding. You must have your own understanding. Okay, but please remember that the answer will always be in the text. Okay, kami tak akan tanya awak soalan yang tiba-tiba tak berkaitan dengan teks. Tidak So soalan mesti berkaitan dengan teks. Okay, kemudian choose your answers carefully. Cross out answers yang awak yakin memang salah. Okay, kemudian baru awak bulatkan jawapan yang betul. Bila awak transfer jawapan, double check. Okay, double check yang awak bulat tu jawapan dia. Sebab tu saya suruh awak cross siap-siap. Okay, so kemudian next punya soalan 3, 4 dan 5 biasanya dekat paragraf yang seterusnya. So in paragraph 5, 4 dia akan sebut in paragraph 5 dan soalan. Okay, kadang-kadang dia akan tanya maksud. Okay, dia akan tanya maksud. The meaning of this word imply, perkataan imply. Imply maknanya refer. Refer pada apa? Dekat situ awak kena smart guessing. Okay, ada soalan yang menanyakan maksud. Okay, jadi awak kena faham lah kalau awak tak pandai maksud dia, itulah awak guna, ambil ayat tu, cuba masukkan dengan, ambil pilihan jawapan tu, cuba masukkan dalam sentence. Tengok sama ke tak maksud dia. Okay, itu awak kena, itu kita panggil tembak, tapi tembak dengan bijak lah. Okay, kena smart guessing. Ini yang dikatakan dia nak guess the meaning of unfamiliar word. Okay, understand specific detail. Okay, nampak je paragraf tu kecil, tapi sebenarnya awak kena faham lebih detail dalam paragraf tu. Okay, ramai student yang rasa macam alah senang je paragraf 3 kecil, sikit je, nampak? Sikit je kan? Tapi itulah dia, awak silap faham, awak pilih jawapan yang salah. Okay, sebab tu soalan ni dia menguji awak punya kebolehan untuk awak understand specific detail dalam teks tersebut. Okay, dan ingat juga part 3 terus pergi kepada soalan untuk jimat masa. Tapi kalau awak terlupa, awak baca dulu petikan pun tak ada masalah sebenarnya. Sebab nanti awak dah ada sedikit pemahaman tentang petikan tu, awak jawab pun awak faham juga. Okay, tapi kalau awak ingat part 3, cikgu cakap from paragraph 1 terus pergi paragraph 1. Okay, ini untuk awak jimat masa. So soalan 1, 2, 3, 4, 5 biasanya dia akan tanya berdasarkan paragraf. So 5 soalan awak dah jimat masa. Sebab kita ada lagi panjang soalan yang awak kena hadap selepas ini. So sebab tu soalan part 3 ni, nasihat saya terus pergi pada soalan. Macam soalan pertama dia tanya paragraf 1, terus pergi refer paragraf 1. Tak perlu buang masa baca the whole paragraph. Mungkin ujung-ujung soalan tu adalah yang 1, 2 awak kena baca paragraf tu, kena baca teks tu secara penuh. Okay, so tapi part 3 ialah soalan yang awak boleh actually jimat masa. Okay, so itulah ya sedikit tips yang saya tekankan dekat part 3. Part 3 nampak mudah sebenarnya, tapi itulah awak boleh buat careless mistake. Okay, so kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tips dekat situ. Okay, kemudian ingat juga daripada dia macam part 2, dia punya teks ialah bersambung, berkait. Okay, contohnya teks yang, semua teks ni cerita. Jadi bila cerita, dia bukannya dia saling berkait lah. Daripada paragraf 1 sampai paragraf terakhir, one morning tu, sampai dia ada join, semua berkait sebab dia cerita. Okay, dan biasanya part 3 ialah cerita. Itu awak kena tahu. Part 3 ialah cerita dan kita panggil extended text. Okay, teks dia panjang. Okay, jadi itulah soalan pertama dan kedua yang kita dah cuba jawab untuk part 3. Baik, selepas ni kita ada break untuk Q&A session di mana awak akan diuji untuk jawab kuis dan boleh menang macam-macam. Okay?
Ada yang pernah terfikir bahwa harapan itu telah hilang. Ada yang pernah terfikir kejayaan hanyalah angan-angan. Ada yang pernah terfikir untuk tidak melangkah mengejar impian. Saya nak pergi sekolah. Sekolah seronok, boleh belajar, ada kawan. Tapi ayah tak mampu, adik-beradik saya ramai. Nak beli baju sekolah lagi, seluar sekolah, kasut sekolah lagi. Di dalam diri kita selalu ada keinginan untuk maju, untuk lebih dekat dengan impian, untuk melihat hari yang baru, untuk menjadikan hari ini hari yang lebih baik. Lakukan perkara yang hebat hari ini. Mereka semua mahu berubah. Mereka semua juga mahu maju. Saya gembira dapat peluang belajar. Saya bersyukur ada yang mahu hulurkan bantuan. Saya ada cita-cita nanti besar saya nak jadi guru. Apa yang kita ada hari ini, jadikan landasan bersama mereka untuk hari esok. Hadirkan harapan untuk setiap insan yang impikan kejayaan. Dulu tak tahu, sekarang dah tahu. Semua ini ilmu, boleh guna nanti untuk masa depan. Boleh dapat kerja bagus, boleh bantu keluarga dan orang-orang lain yang susah macam saya. Barulah berguna untuk masyarakat dan negara. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sadrah. Di dalam kehidupan ini kita harus menegap diri dengan melihat mereka yang di bawah, yang memerlukan, yang mahu berubah, yang berpotensi diri, yang mengejar impian. Alhamdulillah, sejak saya masuk program ini, pelbagai pendedahan yang telah saya terima, YPM memberi kami kebebasan untuk memilih apa sahaja bidang kerjaya untuk mempersiapkan diri saya menuju ke arah yang lebih tinggi dalam bidang kerjaya maupun dalam bidang kehidupan. Beri mereka peluang untuk melangkah. Beri mereka peluang untuk meraih. Beri mereka peluang untuk membuktikan apa yang diimpikan. Kita bebaskan halangan mereka. Dengan sokongan dan dorongan daripada pihak Yayasan Pelajaran Mara itu sendiri, saya akan berusaha sebaik mungkin untuk menggunakan segala peluang dan insya-Allah apabila saya dapat menamatkan pengajian, saya pula akan memberikan harapan kepada mereka yang memerlukan seperti saya. Sesungguhnya, berkat yang besar itu pasti hadir, walau dengan pemberian yang kecil. Bersama kita mendampingi mereka yang memerlukan. Bersama kita memberi harapan untuk mimpi besar mereka. Baik adik-adik. Tadi adik-adik telah bersama dengan Cikgu Nadia bagi sesi pertama kita menerangkan tentang kertas, bagaimana cara teknik memahami dan menjawab. Apa kata Cikgu Nadia tadi? Kita kena faham dan kita kena betul baca, faham semua sekali itu baru kita jawab. Kadang-kadang ayat dia diubah-ubah. Belajar dan menjawab untuk kertas peperiksaan bahasa Inggeris. Tadi tu baru kita ambil daripada part 1 till part 3. Sebelum kita nak masuk segmen tadi, kita ada sedikit main video tentang
bantuan yang disediakan oleh Yayasan Pelajar Mara. Macam mana adik nak dapat tu? Boleh menghubungi pegawai PPNDYPM. Kat mana? Tak susah. Boleh berjumpa mereka di pejabat Mara negeri yang terdekat untuk bertanya tentang bantuan yang adik dapat daripada YPM. Jadi sekarang ni kita dah masuk kepada segmen soal dan jawab. Jawab pasti menang. Okey adik-adik, sebelum tu jangan lupa untuk like, share dan komen. Di YouTube jangan lupa subscribe. Bantu kami untuk memperbanyakkan likers, subscribers supaya kami dapat memperbanyakkan lagi program-program pendidikan seperti ini. Suara siapa tu technical tolong. Ada suara cikgu Jepang tu. Bak kata Mama Arif dan tadi kita tengok Anissa pun cakap ada tadi. Dah cantik. Kita dah adjust. Jadi adik-adik, kita dalam segmen soal jawab pasti menang. Okey, di ruangan komen yang pertama, sila letakkan nama sekolah dan jawapan anda. Dan kena ingat pihak juri kami adalah dirahsiakan dan keputusan adalah muktamad. Tidak perlulah nak WhatsApp, nak tanya saya dah bagi awal ke apa. Tidak. Keputusan yang kita umumkan ini adalah penamat dan muktamad. Dan pemenang yang perlu mengumumi. Yang lain-lain cuba lagi. Kita masih lagi ada sesi petang dan sesi selepas ini. Jadi untuk soalan pertama sebab adik dah dengar tadi. Soalan pertama. Jangan lupa nama sekolah dan jawapan. Soalan pertama. What is the code for SPM English Reading Paper 1? Apakah dia kod bagi kertas Reading Paper 1? Kertas 1. Reading. Kod dia, kod. Siapa cepat, dia menang. Siapa jawab, menang. Okey, macam mana? Ada pemenang kita? Adik Kaikal Aina. Betul kat abang semua ni? Kaikal Aina ataupun Kaikal Jaafar SMK Ulu Kinta jawapan dia. Dan adik menang apa tu? Green screen. Okey, tadi kepada adik Kaikal Jaafar dan soalan yang seterusnya. Bagus tu, maknanya dia dengar tadi tu. Dia dengar. Yang kedua. First thing that the student need to do when they get their test paper. Dapat je kertas ni dek, apa yang perlu dibuat? First thing that student need to do when they get their test paper. Dapat je ni, apa yang sepatutnya dia kena buat? Dapat kertas peperiksaan ni. Apa yang dia kena buat ni dek, nak jawab exam ni? Ada jawapan tu tapi tidak menepati tu. Bagi tepat sikit, NSAM tu, Anis Rizal. Bagi jawapan betul-betul. Hampir nak tepat tu, hampir nak tempat adik Alia tu. First thing that student need to do when they get their test paper. Before you read your question, apa perlu buat? Nak bagi faham tadi. Cikgu Nadia ada bagi tahu tadi. Okey. So macam mana? Yes. Adik Lee Lai Shin dari SMJK Peng Hyun. Read the instruction. Sebelum jawab, baca dulu apa dia instruction dia. Baru kita betul. Jadi adik dah menang apa ni? Feedback kita. So nanti macam mana adik menang tu. Okey, terima tanya kepada adik Lee Lai. Okey, soalan yang ketiga. Dengar betul dan jawab betul. How many option are there in part 1 multiple choice question? How many option are there in part 1 MCQs? Ada berapa pilihan tu? Ada berapa pilihan dalam part 1 untuk MCQ? MCQ. So teknikal kita pemenangnya muktamad kepada adik Ainul SMK Raja Chulan. Dia dapat baju ni. So baju apa ni? Nanti adik boleh dapat surprise tapi dapat menang baju. So jawapan tadi 3. How many option? Ada 3. So siapa jawab, dengar betul soalan, jawab cepat-cepat tapi jangan lupa nama, sekolah dan jawapan yang tepat. Kita akan ambil tepat. Dan keputusan ini muktamad. Jangan cuba-cuba cari. Dan yang seterusnya, soalan keempat
What do you need to do when you are sure that the answer option is obviously wrong? Apa yang kita nak buat? Tiba-tiba jawapan kita ni salah. Salah apa kita nak buat? Kita nak ubah jawapan kita. Aku dah jawab ni. Kan? Tapi jawapan aku salah. Apa yang perlu aku buat? Tadi Cikgu Nadia ada terangkan. Cikgu nak kita terangkan. What do you need to do when you are sure that the answer option is obviously wrong? Pemenangnya adik Alia Adriana. SMK Raja Chulan. Jawapan dia eliminate. Ataupun adik-adik boleh eliminate it. Ataupun cross it. So pemenang dia. Okey, dan soalan yang terakhir. Okey. Nama sekolah dan jawapan yang tepat. Kami akan buat keputusan yang muktamad. How many minutes given to answer question in SPM English Reading Paper 1? Berapa minit yang dibagi? Berapa masanya adik-adik nak jawab paper 1 ni? Senang. Okey. Bagaimana teknikal kita? Ada pemenang dia? Kepada juri telah membuat keputusan, sila berikan nama pemenangnya. Adik Nabila Husna dari SMANF 1 jam 30 minit. Adik menang mouse. Tapi adik-adik tanya kepada 5 orang pemenang. Tolong hubungi Abang Non kita untuk claim hadiah. Ingat adik-adik yang mendengar secara hari ini, keputusan hari ini adalah muktamad. Tiada dawa-dawi. Sila hubungi nombor yang tertera 014-604-7051. Boleh berhubungi Abang Non kita untuk claim. Kelima-lima pemenang tadi hanya pemenang saja ya yang layak claim. Sila hubungi nombor 014-604-7051 berhubung dengan Abang Non kita. Adik-adik jangan risau, kita masih ada segmen soalan jawab. Jawab pasti menang. Kita ada 5 lagi hadiah. Jadi adik-adik, sila dengar untuk sesi yang seterusnya. Cikgu Nat. Cikgu Nat. Are you still with me? Cikgu Nat, saya tak dengar suara Cikgu Nat. Yes, I'm still with you. Are you still okay? Yes, I'm okay. Cikgu I hope the students are also okay. Okay, so tadi kita ada 5 orang pemenang. Dan ramai sebenarnya yang jawab, cuma kita buat keputusan tadi. Dan ramai jawab, maknanya dia orang peka dan mendengar serta dia orang faham apa yang disampaikan oleh Cikgu Nat. Tahniahlah Cikgu Nat. Jadi Cikgu Nat untuk part 1, 2, 3 tadi Cikgu Nat dah selesaikan. So kita will continue with part 4 till part 6. Is it right? Yes. Okay Cikgu Nat, sisi saya. Beri-beri Cikgu Nat dah. Platform ni. Sila. Baik, terima kasih Encik Luqman. Okay, tahniah. Congratulations to all the winners. Okay, so I can see familiar names there. Kita ada bekas anak murid saya from SMK Raja Perempuan, Ipoh. Okay, and then I can see Chulan Girls, Ipoh, Tasisin Convent Girls. Okay. And congratulations, means you're alert with what I have taught you in the first part, the first 3 parts of paper 1. Okay. SPM reading comprehension. Okay. Okay, yang tak berjaya tu tak apa, cuba lagi. We have another 5 questions at the end of this session. Okay. Kena cepatlah. Okay, bagi nama sekolah dan bagi jawapan yang betul. Okay. Soalan tak susah pun. Okay, soalan tak susah pun. Soalan yang berkaitan dengan paper kita ni. Okay. Alright, so kita akan continue. Yes, Loga is from RPS. Itulah student saya. Okay, thank you for joining Loga. Okay, so I hope you are still with me. You're still fresh, you're still energetic. Okay, so kita akan continue. Tadi kita dah part 1, part 2 dan part 3. Okay, so sekarang kita nak masuk part 4, part 5 dan we will have a conclusion. Okay, for today's sharing session for paper 1 119/1. Okay, so part 1 MCQ question just now. Kemudian part 2 is fill in the blank, 10 question, and then part 3 yang tadi tu
Okay, kita ada from paragraph 1 until 5. So now we have come to part 4, gap text. Okay, consists of text about 350 to 450 words. Itu ialah jumlah patah perkataan dalam teks yang akan diberi untuk part 4 ni. Okay, tapi kita panggil dia gap text sebab dia akan buang perkataan daripada teks tu. So awak kena fill in the blank. So that's why we call it gap text. Okay, 6 sentences, 6 sentences, 6 ayat have been removed, dibuang 6 ayat from it and placed in jumble order after the text. Dia ambil 6 ayat tu, dia buang, dia susun dalam keadaan yang tak teratur lah. Okay, dan kemudian awak kena pilih. Okay, kita akan tengok gap text ni dengan lebih lanjut. Okay, these questions in part 4 test your ability. Number 1, to understand the main point in the extended text. Okay, so awak kena faham main idea dalam teks tersebut. Kemudian sama juga understand specific details and information in the extended text. And then you have to guess the meaning of unfamiliar words from clues provided by other words and by context. Okay, tak lari jauh pun. Dia punya motif dia tanya soalan pada awak ialah untuk test awak punya pemahaman. Nama pun reading comprehension. So when you read, you understand, then you're able to give answers. Okay, and then recognize typical feature at word, sentence and text level. So how many minutes you are advised to spend for this is no more than 6 minutes. Sebenarnya tak ada soalan yang awak kena fokus lebih daripada 10 minit. Semua bawah 10 minit. Okay, so bila awak jawab, make sure tak lebih 10 minit. Okay, but the first question is very easy biasanya. Okay, ada juga yang tanya saya, cikgu dapat soalan, nak jawab yang mana dulu? Ada tak? Ada tak cikgu akan suruh jawab mungkin part 1 dulu, part 2? Saya tak ada spesifik jawapan untuk awak nak pilih jawab mana. Dapat soalan, buka first page, jawab. Okay, tak ada masalah. Cuma awak kena fokus pada soalan yang ada teks panjang. Okay, teks yang panjang, that one you have to spend a little bit time because you have to read, understand and don't to make sure that you answered correctly. Because if you answered wrongly, sayang. Sayang sebenarnya, paper 1 ni sangat senang nak score. Cuma bila salah, tetap salah. Kalau essay tu, kita boleh tolong awak lagi. Awak salah dekat this part, mungkin another part on in the essay can be adjusted. Okay, kita boleh tolong awak dekat situ. Tapi kalau paper 1 ni tak boleh dah. Once you answered wrongly, no other way for us to help you. Okay, but for paper 2 boleh. Okay, so bila awak tanda jawapan, okay, ada juga case di mana pelajar tanda 2 jawapan. Mungkin awak, that's why I said, bila hari exam awak tak tahu awak punya keadaan. Okay, maybe you are not well, okay, you don't get enough sleep, awak study late night, that's why it's not good for you to burn the night oil. Okay, avoid burning the night oil. Okay, jangan study lewat malam on the day before, one day before you going to sit for your exam. Okay, so awak mungkin nervous, awak mungkin panik, awak mungkin nak cepat, kejar masa. 1 hour, 30 minutes. Awak rasa macam tak cukup lah. So that's why I said plan your time. Part 1, awak boleh jangan fokus lama sangat. Okay, yang ada paragraph panjang, yes, you focus 8 minutes. Okay, but not more than 10 minutes. Okay, because especially when you are very weak in grammar. Awak lemah grammar, maknanya awak susah nak faham. Contohnya semudah itulah yang saya bagi ni, point ni, kalau awak ada masalah untuk faham means you are very weak. Okay, but if you can understand, then maybe you can answer not more than 6 minutes. Maybe 4 minutes, 5 minutes, depending on your level of comprehension. Okay, and then yes, you are advised to spend no more than 6 minutes on this part. Okay, gap text. Okay, tips and techniques. Sama juga, saya memang akan sentiasa suruh awak baca, read the text carefully. Okay, baca. Okay, tak ada cara, ilmu reading kan, so kita kena banyak membaca. So read the text carefully and make sure you understand the text. Okay, even though dia ada blank space dia bagi awak, tak apa, bacalah.
skip lah blank tu, bacalah ayat yang seterusnya. Okay, point here ialah baca. Okay, kemudian read the questions. This will help you to identify which part of the text you need to read carefully. Okay. Okay, setelah baca teks, awak akan baca soalan. Okay, awak akan baca soalan. Bila awak baca soalan, baru awak tahu dekat bahagian mana teks tu yang awak kena cari jawapan. Okay. Kemudian, bila awak dah baca, okay, kita kembali lagi. Okay, so number 1 saya ulang balik. Okay, kita baca balik teks, read the text carefully and make sure you understand the text. Then you read the question. Baca soalan. Okay, baca soalan. Sebab di sini bila awak baca soalan, awak akan identify which part of the text that you need to read carefully. Dekat mana bahagian dalam teks tu yang awak kena double check supaya awak dapat jawapan. So you have to read the text and then you have to read carefully again to find the answer. So which part of the text that you need to reread so that you can find the answers. Okay, kemudian look for keywords. Okay, let me stand here so that you can see the wording. Okay, so look for the keyword in the question and find the answers in the passage. Okay, cari keyword dia. Bijak. Please be smart bila awak jawab soalan ni. Find the keyword. Why do we need to find the keyword? Sebab ia akan jimat masa awak. Once you found the keyword, you look for the answers in the text. Setiap soalan ada keyword dia. Okay, this one you must always remember. Setiap soalan ada keyword dia. So underline the keyword. And you can either underline or highlight the keyword. Okay, bring a highlighter. Just one color enough. Okay, bring a highlighter, bring a pencil. Do not just scribble your own test paper. There's nothing wrong for you to do that. Okay, and then skim the passage for them. Quickly skim. The skim and scanning is actually a technique for reading. Kalau awak belajar teknik membaca, we have speed reading. Okay, we also have skim and scanning for information. So I think we have done this in your textbook. Okay, we have skim and scanning activity where you read the text and you answer questions. I'm sure your teacher has done this many times with you because our English download Form 5 textbook, you know, we have a lot of reading comprehension activity where you need to read, you need to find for main idea, specific idea. Sometimes you have to guess the topic from the passage. Okay, you guess the title. That is what we call as reading and comprehension. So when you skim and scanning for information, bermakna di sini awak cuba cari jawapan. Scan jawapan tu. Okay, bukanlah kita ambil scanner tu, kita scan, bukan. Scan, cari jawapan tu. Okay, bila nak cari, kena baca. Okay, and then underline. Underline keyword yang awak jumpa dalam soalan tadi, underline juga dekat dalam petikan tu. Okay, so ini berkaitan. So bila awak jumpa keyword tu dalam petikan, bermakna jawapan ada di situ, takkan lari jauh. Okay, and then the questions are usually asked in sequence. Okay, you can find the first question in the first few paragraphs. So biasanya soalan pertama, kedua, ketiga dekat perenggan yang di awal-awal, iaitu perenggan 1, perenggan 2, perenggan 3. Tak mungkin soalan pertama tiba-tiba kena cari dekat perenggan penutup. Okay, tidak. So dia akan tanya in sequence. So you kena familiar dengan soalan dia. Okay, kemudian the answer for subsequent questions will be found in the middle, di tengah-tengah, ataupun later part of the passage, means towards the end of the passage, means coming up to the conclusion of the text. Then there will be questions that they will ask from the later part of the passage or text. Okay, kemudian bear in mind that the words from text may be rephrased. This is what we have done in part 3 just now. They will rephrase the words and they will come up with another word but the meaning remains the same. Makna still sama. Okay, makna still sama. Okay, and then you may also have to draw your own conclusion or make your own inferences, okay, based on the text. Sebab kadang-kadang dia memang tak tanyalah, dia tak akan bagi jawapan direct. Senanglah macam tu. Okay, so dia nak awak faham sendiri, pilih jawapan yang berkaitan. Okay,
Again, choose your answers carefully. Choose your answer, no answers, sebab satu je jawapan. Eliminate all answers options that are obviously wrong and choose the best answer. So dia punya tips tak banyak tetapi berbeza dengan part 1 dan part 2. Okay, kalau recall balik part 2, saya ada cakap tengok perkataan sebelum dan selepas untuk awak dapat jawapan yang kita tinggalkan kosong tu. Okay, dan untuk part 2 tadi, kalau awak tak dapat jawapan, ambil jawapan, bubuh satu-satu dekat tempat kosong tu. Itu ialah tips penting untuk part 2, rational close item. Tapi part 3, awak kena cari keyword. Beza ada tips yang berbeza untuk setiap part. Okay, tetapi part 3 dan 4 lebih kurang sama, where you have to find the main idea, kemudian awak tahu soalan dia in sequence. Okay, dan passage tu ialah saling berkait. They are all connected. The passage are all connected. Okay. Kemudian awak kena faham dia ubah juga ayat menjadi ayat lain tapi makna dia still the same. Okay. So dia punya tips dan teknik ada juga beza dengan 1, 2 tapi 3 dan 4 more or less the same. Okay. Sekarang ini ialah contoh soalan untuk part 4. Okay, so kita baca arahan. Please baca arahan. Okay, you are going to read an article about 2 people who visited Putrajaya Botanical Garden. Ini contoh contoh soalan. Saya nak tekankan dekat awak dekat sini ialah why you need to read the instructions or because it tells you what you are going to read. What text that you are going to read. So it tells you are going to read, is clearly mentioned there, you are going to read an article about 2 people who visited Putrajaya Botanical Garden. So in your mind, okay, awak dah ada satu context, which is, what is the context of the text? Tentang Putrajaya, 2 people visited Putrajaya Botanical Garden. Okay, so that is why important for you to read instruction. Dia dah bagi tahu saya dah, the text is about what? So you have in your mind, you don't know yet what is it the text going to talk about. The further detail about the topic, but you have the idea roughly that they are going to talk about 2 people who visited Putrajaya Botanical Garden. Okay, next. 6 sentences have been removed from the article. So ada 6 ayat yang diorang dah buang. Okay, ini ialah petikan. Okay, tapi tak lengkap. Ada 6 ayat yang telah dibuang. Okay, kemudian you have to choose from the sentences A until H, that one which fits each gap. Okay, so dekat gap tu awak ada pilihan jawapan A sampai H. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dan 8. Okay, tapi soalan ada 6. Tapi awak kena pilih hanya 6 jawapan saja daripada 8 pilihan jawapan. So there are 2 extra sentences which you do not need to use, ataupun kita panggil 2 lebihan jawapan tu kita panggil distractors. Okay, itu ialah distractor. Dia nak distract awak je. So whether you are smart or not when choosing answers, it depends on you. It depends entirely on you, on how much you have understood the text. Okay, your level of proficiency, whether you understand or not, is up to you. Jadi kita akan tengok nanti. Jadi begitulah sampel soalannya, a trip to Putrajaya Botanical Garden. Okay, so what you do when you get the questions, you read again, you read the text carefully. Make sure you understand the text. Ini ialah penting. Tak faham teks tak boleh jawab. Sebab soalan ni, awak kena make sure when you fit in the answer, the whole paragraph sounds correct or grammatically correct or make sense. Make sense means ada maksud. Okay, bukanlah tak logik. Okay, so that's why you have to understand the context of the text. Okay, okay, you have read. Make sure you, even though ada kotak kosong dekat situ, teruskan baca. Okay, ada juga student saya yang tanya, cikgu macam nak baca ada kosong. Baca je lah, saya katakan baca saja. Go through semua perkataan tu. Kita nak awak familiar dengan konteks dia. Okay, baca je. Walaupun ada yang kosong tu, skip lah. Contohnya nombor 27 tu terus baca. So we were pleasantly surprised to find out that the entry was free. Baca saja. Okay, baca saja. Jadi awak akan baca dia punya teks dan awak akan baca jawapan.
Okay, bila saya kata read ni, bermakna sekali jawapan Sama juga dengan yang ada MCQ tu, A, B dan C. Baca juga A, B dan C tu. Okay. So, baca jawapan sekali. Bacalah A, B, C, D sampai H tu. Okay. Supaya awak dapat idea, nanti bila awak nak isi jawapan, awak dah ada sedikit jawapan yang dalam kepala otak awak. Okay. Di mana awak cakap, ini kot jawapan dia. So, kita nak awak ada roughly idea. Okay. Tentang the whole text. Okay. So this is a sample question untuk soalan 27 hingga 32. Kita dah nak ke hujung-hujung kertas dah ni. Okay. Cuma kali ni agak susah sebab awak kena fit in sentences. Okay. Kena masukkan sentences yang telah dibuang ke dalam paragraph tu. Jadi bila awak baca balik, make sure they are all make sense. Okay, sebab dia ialah karangan. So dia saling berkait. They are interrelated, they are connected. Okay, so make sure they are. Bila awak masukkan jawapan tu, kena baca balik. Jangan main pilih saja. Let's say your answer is A. A tu cuba masukkan dekat nombor 27 tu. Betul ke tidak bunyi dia? Okay, if you are not sure, you have to reread and reread and reread. So soalan ni awak kena ambil masa sedikit. Okay, jangan just tanda dan awak terus pergi isi jawapan. Kena baca balik. So adakah jawapan A tu memang berkaitan dengan paragraf tu. Okey, lagi satu tips untuk jawab soalan ini ialah setiap paragraf, okey, awak kena tahu ini ialah cerita. Okey, bila cerita kita ada permulaan cerita, introduction. Okey, jadi cara lagi satu ialah tengok jawapan tu, cari jawapan yang berkaitan dengan intro. Okay, saya ulang Okay, bila awak dapat soalan macam ni, awak tahu dah dia punya teks dia ialah cerita A Trip to Putrajaya Botanical Garden. So tengok the first paragraph. Soalan ialah second paragraph. Okay, second paragraph tu dia dah bercakap tentang apa. Kalau yang dikosongkan itu ialah first paragraph, mesti awak akan cari bahagian intro saja. Jawapan tu bahagian intro. Cari A sampai H tu, mana ayat jawapan yang membawa kepada introduction. So itulah kebarangkalian jawapan dia. Walaupun ada 2-3 dekat dalam pilihan jawapan. Okay, so macam ni. Start daripada upon disembarking tu, sampailah the entry was free. Jadi awak kena baca paragraph 2 tu dan faham dia punya konteks. Dan awak akan pilih jawapan berdasarkan konteks untuk paragraf tu sahaja. Okay, setiap paragraf dia ada isi yang berlainan. Just like how we do our essay. When you write your essay, you are going to have different paragraph for different subtopic. Am I right? Okay. So you don't jumble up all the points and main points or main ideas. Okay, of course you have to plan your writing. Okay, when you do your essay, introduction, one thing. Paragraph 2 mungkin subtopik yang lain. Okay, contohnya obesity. Okay, bila kita cakap pasal obesity, faktor-faktor yang menyumbang kepada obesity. What are the factors of obesity? So paragraph 1, factor 1. Paragraph 2, factor 2. Sama juga dengan yang ini. Okay, so paragraph 1, intro. Paragraph 2, cari konteks dia. Dia cakap tentang apa? Paragraph 3 tentang apa pula? Adakah memang akan sambungan daripada paragraph 2, tapi isi dia fokus pada benda lain. Dia tak sama semuanya. So awak kena faham dekat situ. So kalau hujung-hujung paragraf ialah penutup. Carilah penutup. Okay. So itu ialah cara awak tackle soalan part 4 ni. Okay, part 4. Okay, di mana awak kena tahu hujung-hujung paragraf definitely conclusion. Mana jawapan yang membawa kepada conclusion? Adakah A, B, C, D sampai H tu? Baca. Sebab itulah pentingnya awak baca pilihan jawapan A sampai H tu. Okey, dapat jawapan, baca pilihan jawapan dan awak tahu dah, oh ini ialah ayat conclusion. So definitely jawapan dia untuk conclusion. Senang je sebenarnya. Okey, kalau awak tahu, oh ini ayat conclusion ni dah sampai penutup dah ni. Finally. Dia punya sentence connectors dia. Finally. Last but not least. Dah tentu itu jawapan conclusion. Dan kalau ada soalan di bahagian terakhir, perenggan yang terakhir, mungkin itu jawapan dia kalau tak ada pilihan yang lain.
Kan? Jadi sebab tu awak bacalah pilihan jawapan A sampai H. Ingat pesan saya, jangan rasa buang masa baca. Okey, jangan rasa buang masa baca. Bila awak baca, awak akan lebih faham dan awak boleh jawab dengan confident. Itu pun dah baca pun salah lagi. Betul tak? Dah baca pun salah lagi. Okey. So ini ialah contoh soalan. Saya tak masuk banyak lah, tapi soalan tu daripada soalan 27 sehingga 32. So awak akan dapat one page soalan dan jawapan A sampai H. Okey. Hanya 6 jawapan diperlukan. Jadi 2 lebihan. Be careful. This question is a bit tricky. Di mana ada 2 lebihan soalan kan. So dia ada distractor. Dia akan distract awak nak pilih jawapan. Mana satu yang betul. Okay. So kita akan go further. Okay. Saya akan minta awak jawab soalan ni. Okay. Soalan 27 agak-agaknya apa jawapan dia? A, B, C, D, E, F, G atau H. Banyak tu. Okay, ada 8 pilihan jawapan. Okay, cara dia. Baca dulu. Baca dulu upon disembarking tu sampailah perkataan free tu. Okay, baca dulu kemudian cuba bagi tahu saya jawapan dia. Okay, adakah A sampai H? Okay, cuba fahamkan ayat itu. Wow, cepatnya. Nur Alia kata B. Okay. Lavanya anak murid saya. Lavanya Morgan. B. Okay. Loga says B. Alia says B. Ramai ingin jawab B. What is B ya? Wadin and I had research ticket prices the day before. Boy, okay. Kita bagi lama sikit Bashira says B. Azimna says B. Take your time. Jawapan banyak tu girls. Kita ada 8 jawapan sampai H tu. Anis Faridato says B. Oh, semua B ni. Semua B ni. Shabila says B. Wydin and I had researched ticket prices the day before. The answer is B, teacher. Then Molly, are you sure? Do you want to reread again? Okay, kita pergi pada tips dulu. Kita patah balik pada tips. Mana tips tadi? Sekejap depan. Ni tips dia. Okay. Okay, dia kata the questions are usually asked in sequence. Okay, you can find the first question in the first few paragraph of the passage. Okay, ini tips Okay, kemudian dia suruh awak look for the keyword, cari keyword. Okay, kemudian awak kena faham sometimes the words and the text may be rephrased. Okay, answers may be clearly stated. Maybe, dia kata maybe clearly stated. Ataupun you have to draw your conclusions or make inferences from passage. Di sini awak kena faham. Awak kena faham yang teks tu bukanlah straightforward text. Okay? Okay, kita pergi balik. Okay, semua jawab B. Ada tak jawapan yang lain daripada B? Perhaps. Christina jawab T. Tak ada T, Christina. Kita ada sampai H saja. Okay. Mungkin typo di situ. Okay. A. Up ahead was a giant information board. B. Wydin and I had researched ticket prices the day before. The canopy bridge above was empty at this time of the day. Wydin and I had anticipated spending a generous sum of money for the day. Lush green rainforest trees flank us on both sides, providing adequate shade. F. Everyone around us seemed
just as occupied with their cameras and for good reason. G, from our vantage point, we could see the topmost dome of the Prime Minister's residence. H, we had initially thought we could not have completed our exploration of the entire park on foot. So I think you have stopped answering. So answer majority says B. Okay, kita baca balik. Upon disembarking, okay, first thing, baca dulu. Upon disembarking, we noticed that the path leading up to the entrance was lined with the most unique tiles. Each one was inscribed with the picture and scientific names of plants, giving visitors an artistic preview of the flora inside. And then they put it a blank space there. So 27 is empty. So we were pleasantly surprised to find out that the entry was free. Okay, number one, we look at the context. Kita tengok konteks dulu. Konteks ni bercakap tentang apa? Okay, so kalau awak tengok dekat sini, dia cerita tentang tempat tu kan. Pada awalnya dia cerita tempat tu. Dia kata ada picture, ada nama saintifik untuk tumbuh-tumbuhan. Dia nak bagi pelawat dekat situ ada artistic preview tentang flora yang ada dalam tu. Okay, I see. Oh, NSAM tanya saya, D? Oh, dia tanya kita, bijak dia. Dia tanya kita balik, D? Okay. Okay, ada C di situ. Okay, so kita ada different answer. Kita ada A, C dan D. Okay. Okay, blank Uchiha says donkey, D. Okay. So, saya tengok kita ada jawab B. Okay, ada yang jawab A. Upon ahead was a giant information board. Okay, kemudian ada jawab B. Whiting and High had researched ticket prices the day before, and ada jawab D. Donkey. Finally, we have different answer, two different answer. Okay, so we were pleasantly surprised to find out that the entry was free. Okay, so dekat sini bila nak jawab soalan ni, awak kena make sure yang awak, oh, name is Danisha. Okay, blank Uchiha says her name is Danisha. Okay, Danisha, your answer is just now donkey, right? Thank you. Nice name there. Okay. Baik, bila nak jawab soalan ni, kita tengok konteks. Okay, girls and boys, kita tengok konteks. Konteks dia bercakap tentang apa? Dan di hujung-hujung ayat tu, dia cakap tentang apa? So, we were pleasantly surprised to find out that the entry was free. Bermakna dia cakap pasal entry, so awak kena cakap pasal something which is related to the entry. Okay, I understand that the first few sentences talk about tempat tu. Saya faham, awak faham dekat situ. The first few sentences tu, dia describe tempat tu kan. Dia describe jalan nak naik tu, ada tiles lantai tiles yang sangat unik. Okay, dia punya entrance tu, dia ada tiles yang sangat unik. Okay, kemudian setiap sudut situ ada gambar dan tumbuh-tumbuhan dekat situ diberi nama saintifik di bawah. So dekat situ dia punya visitor akan dapat nampak satu preview yang artistik tentang flora yang ada dekat dalam tu. Saya faham dia describe tentang tempat tu. So ramai yang jawab up ahead was a giant information board. Sambungan daripada situ, betul tak? Tetapi kalau awak baca, so we were pleasantly surprised to find out that the entry was free. Kalau kita masukkan up ahead was a giant information board, sedap ke tidak? Mari kita cuba. Okay. Each one was inscribed with the picture and scientific names of plants, giving visitors an artistic preview of the flora inside. Up ahead was a giant information board. So, we were pleasantly surprised to find out that the entry was free. Does it sound coherent? Does it sound correct if we choose A as the answer, since some of you said A just now? Let's put B. Okay, I see B just now. Okay. Each one was inscribed with the picture and scientific names of plants, giving visitors an artistic preview of the flora inside. Wyden and I had researched ticket prices the day before. So we were pleasantly surprised to find out that entry was free. Okay, mungkin ada kaitan.
Okay, mungkin ada kaitan dekat situ sebab dia bercakap pasal ticket prices. Okay, sebab saya dah cakap tadi, so we were pleasantly surprised to find out that the entry was free. Okay, dia orang terkejut, pleasantly surprised yang nak masuk tu tak payah bayar. Yes, no I think. Yes, so some of you said no, A is not the answer. Okay, lain bunyinya Kisna say, pandai pun. Di situlah maksud saya, awak kena baca balik. Memang lain sangat bunyi dia kalau kita letak A. Okay, so no I think, betul. So bila awak baca balik A tadi, sangat lain bunyi dia. Okay, so kita letak B pula. Okay, ada macam dah ada hampir-hampir ke jawapannya, sedap juga bunyi dia kan. Wydin and I had researched ticket prices the day before. So we were pleasantly surprised to find out that the entry was free. Okay, saya ambil jawapan yang awak bagi je. Kemudian C, the canopy bridge above was empty at this time of the day. Lari. Okay, tiba-tiba cakap pasal canopy bridge. Konteks dah lari. That's why I said konteks sangat penting. Okay, konteks dah lari. Kemudian E, lush green forest, rainforestry flank both side, itu pun dah lari konteks dia. Okay, I'm sure you know that the context has is not related sebab tak ada yang jawab E, F, G dan H. Okay, that's why I said context important. Everyone around us seem just as occupied with the cameras, tak ada. Okay, from vantage point, we can see the topmost done. Ini kita bercakap pasal luaran dah. E, F, G and H, okay, dah cakap pasal luaran. We are talking about the different context already. So answer here is donkey. Okay, Wydin and I had anticipated spending a generous sum of money for the day. Wydin and I ni dia dah semangat dah nak keluar duit untuk hari tersebut. Yes, the answer is D for sure, Danisha. Okay, thank you. Answer is D. Okay, towards the end baru, bila kita baca balik, baru saya nampak awak bagi jawapan yang betul. Sebab kena baca balik, kena faham balik konteks. Okay girls, yeah, correct D, NSAM. Okay, so you must understand the context. Context, again bila dapat soalan ni, konteks tu penting. Paragraf tu, apa konteks dia? Dia bercakap tentang apa? Baru awak dapat jawapan. Takkan tiba-tiba bercakap pasal tempat tu, dia punya tiles cantik, tiba-tiba awak cakap pasal Prime Minister punya residence. So konteks dah lari. So pilih yang berkaitan dengan konteks. Contohnya up ahead was a giant information board. Takkan dalam tempat yang macam tu ada giant information board. So sounds very pelik there, like your friend has said just now. Okay, so please understand the context. Lagi satu, keyword dia dekat sini, ada dekat situ. Keyword dia ialah so. Okay. So we were pleasantly surprised to find out that the entry was free. Jadi dia ni, Wydin and I ni, dia dah semangat nak keluar duit. Okay. Okay, so Wydin and I, kita baca balik tengok sedap tak sedap. Okay. Wydin and I had anticipated spending a generous sum of money for the day. So we were pleasantly surprised to find out that the entry was free. Nampak tak? Okay. Dia buat research tu, dia tak bercakap tentang konteks dia. Dia tak ada, Wydin and I had research ticket prices the day before. Okay. Understand the text juga. Yes, betul. Okay, you must understand the text juga. Means you have to understand from the word upon disembarking sampailah perkataan free tu, you have to understand the whole text. Baru awak boleh kaitkan dengan jawapan yang missing tu. Okay. So here, so is the keyword. Sebab tu jawapan dia D. Okay, yang lain macam saya cakap is not talking about the context. So now the context is about the fee, the bayaran tu. Okay, so possible answer would be B and D, but D is more accurate. Yes, find the keyword. Betul, find the keyword. Jadi keyword dia dekat sini. Kalau awak pilih information board tu, dia tak tally pula dengan so tu. Dengan ayat so tu tak tally. Sebab so tu, ayat so tu dia bercakap pasal entrance fee, bayaran. Okay. Mereka jangka habis banyak duit, so they were surprised. Ya, betul. Muhammad Arif 06. Betul, mereka jangka mereka akan banyak duit. So they were surprised. So mereka ingatkan mereka kena habis banyak duit. So we were pleasantly surprised to find out that the entry was free.
So dia dah semangat dah nak keluar banyak duit tetapi tengok-tengok percuma. Itu saya kata kita balik pada awak punya, kita punya tips tadi. Sometimes you have to draw your own conclusion. Yes, a bit tricky lah banyak. Okay, memang sangat tricky. Soalan towards the end ni dia agak tricky. Okay, so you have to draw your own conclusion or make inferences from the passage. Okay, di sinilah kemahiran awak buat awak punya conclusion yang sendiri tapi janganlah yang out of topic. Okay, sebab tu kita walaupun kita buat conclusion sendiri tetapi kita berdasarkan jawapan yang ada. Conclusion kita tu, your own reference tu ialah berdasarkan pilihan jawapan yang ada. Yes, have to read 3 to 4 times to understand the question. That's why I said you need to spend a little bit more time here. Okay, even though you are good in English, awak ada pemahaman yang sangat tinggi, awak boleh faham bahasa Inggeris, but when it comes to choosing the answer, you have to read 3 to 4 times. Sebab awak nak fit in jawapan, betul tak? Awak nak fit in jawapan so that when you read the whole paragraph, dia sounds correct. Okay, tak adalah lari, tak adalah tiba-tiba awak bercakap pasal hutan pula kan. Yang itu, lush green rainforest trees flank us on both sides providing adequate shade. Tidak. Okay, you will not jump up to other topic in one paragraph. Okay, so now the word so is the keyword and the keyword is entrance fee, bayaran masuk. Okay, so that's why answer, Wadin and I had anticipated spending a generous sum of money for the day. Okay, terima kasih kerana mencuba. Okay, kita cuba lagi. Soalan seterusnya. Okay, soalan seterusnya. After walking through the visitor center, we descended a flight of stairs leading to an open air space that looked like a nondescript community park. And then they leave it empty for question 28. We passed by a group of children squealing from their game of catch. Whitin expertly pointed out that we should be able to cover all 5 sections of the park by sundown. These were the Explorers Trail, Palm Hill, Sun Garden, Flora Garden and Lakeside. Okay, again you have to read the answer to fit into question 28. Okay, read all answers including the distractors. Okay, tapi just now awak dah pilih jawapan D, janganlah baca D kan. Dah tentu jawapan D tu dah dipilih. Okay, dan kemudian tak mungkin kita masih bercakap pasal tiket punya harga. So jawapan yang berkaitan dengan tiket tu kita letak tepi siap-siap. So B dan D tu dah tak perlu dah awak buang masa baca. Kita fokus pada mungkin A, mungkin C dan answer yang berkaitan yang kita tak pilih lagi. Okay, like your friend said, baca dah 2-3 kali untuk awak dapat jawapan. Okay, so bacakan paragraph tu, fahamkan dulu konteks. Okay, konteks dia tentang apa? Itu dulu. Tanya diri awak, konteks dia tentang apa? Kita bercakap tentang dia bercakap tentang apa tu dalam satu paragraf yang kecil tu. Nampak kecil tapi sebenarnya dia tricky macam kawan awak cakap. The question is very tricky. Okay. I think, alamak ada I think, so you're not confirmed. Try to be firm with your answer. I think it's A. Okay, try to be firm with your answer. Teacher, answer is E. Teacher, answer is F. So I know that you're very sure. Yakinnya kamu. Bila saya cakap yakinnya kamu, budak saya selalu macam, mak macam salah je cikgu. Kan, saya selalu cakap budak saya, dia kata cikgu jawapan dia F. Ya ke? Saya tanya ya ke, dia terus tukar jawapan. Okay, itu biasa berlaku dalam kalangan pelajar bila kita buat dalam kelas. Izzat Afif says H. We had initially thought we could not have completed our exploration of the entire park on foot. Yeah, A is my final answer. Okay, Tanisha. She answered A. Okay. Ada yang jawab H. Okay, the rest of you take your time. Tak apa, take your ample time. Okay. Sebab soalan ni memang perlukan masa. Jadi tak apa jika awak ambil sedikit masa untuk awak fitkan jawapan-jawapan yang awak rasa
betul dalam soalan 28. Okay, kita ada Bashira says A, up ahead was a giant information board. Azimira says F. Okay, kita ada pelbagai answer sekarang. Kita ada F, kita ada H, kita ada A. Okay. F is what? Everyone around us seem just as occupied with their cameras and for good reason. Christina says, I think the answer is A. A maybe. Alamak, ada maybe kat situ. Ada mungkin kat situ. Maybe H. Alah, semua maybe ni kenapa ni? Tak yakin Maybe H. Kalau awak cakap maybe H, ada jawapan lain yang awak fikirkan juga. Mungkin juga A, mungkin juga E. Betul tak? Danny says A. Okay. Ada yang dah sengih pun tak tahu jawapan. Dia sengih aja. Dia mampu tersengih sahaja. Okay, come on. Be firm with your answer. Okay, saya bagi awak masa sikit. Lebih sikit daripada sebelum ni. A because expertly pointed. Okay, we'll see whether your answer is A or not. Okay, Shabila says A. Ada tak yang jawab G? Cikgu, jawapan dia G lah. From our vantage point, we could see the topmost dome of the Prime Minister's residence. Okay, Alif Aidil says A. Okay, I see new names here. Free Preacher says A. Ada yang main tembak je kot ikut kawan Kawan cakap A, kita pun A lah. Janji nama kena mention Okay, Nurul Anis, nak panjang nama dia. Nurul Anis Faridatul Husna Noruhaimi. Wow, panjangnya. Jawapan dia A. Okay, kita baca balik. Aiza says A. Thank you, Aiza. Okay, after walking through the visitor center, we descended a flight of stairs leading to an open air space that looked like a nondescript community park. Okay, let's say if you answer G doesn't make sense. Okay, let's say yes, G doesn't make sense. Tiba-tiba cakap pasal Prime Minister residence. So eliminate G. Okay. And then katalah kita ambil jawapan, I can't see the screen clearly. Internet code, Aina. Okay. So katalah kita ambil jawapan kawan awak tadi, H. The first answer that I look. Okay. We had initially thought we could not have completed our exploration of the entire park on foot. We passed by a group of children squealing from their game of catch. Does it sound fit? Okay. Okay, H, we had initially thought that we could not have completed our exploration of the entire park on foot. We passed by a group of children squealing from their game of catch. Okay, so H is not the answer. I'm telling you H is not the answer sebab if you read, kena baca balik sebelum tu. Sebelum tu dia cakap pasal apa? Dia cakap what is the context of the first sentence? They are talking about an open air space. Dia cakap pasal open air space that look like a nondescript community park. Kemudian awak cakap we had initially thought that we could have completed our exploration. Is it talking about exploration now? No. Thank you, Danisha. No. It doesn't talk about exploration. Okay. So, H is not the answer. Okay. Pelik je G. Kita tengok G. Pelik. Yes. G is pelik. Kita dah cakap G is not the answer. Sebab G is talking about Prime Minister residence. See, bila awak rasa jawapan tu memang pelik dan memang tak bukan jawapan dia, then you are aware of the tips that I give you. Maknanya awak sedarlah. Okay, you have to read. Itulah pentingnya awak baca setiap pilihan jawapan supaya tahu ada jawapan yang distractor dia. Distractor dia sangat pelik. Distractor dia tak ada berkaitan langsung dengan soalan dia. Okay. Jadi penggubah soalan ni dia nak bagi awak distract lah sebenarnya. Okay. Melainkan awak jenis tembak aja, awak akan pilih G. Tapi if you are really looking for the answer, you know that the distractor is not related to the question. Distractor dia lari sangat jauh. Tak berkaitan langsung. Jadi itu memudahkan awak untuk buang jawapan tu siap-siap. So jimat masa dekat situ. Okay. So, tadi ada bagi jawapan F juga. Okay, dekat saya. Everyone around us seem just as occupied with their cameras and for good reason. Okay, EF ni boleh jadi jawapan tetapi kita kena tengok ayat sebelum dia. Okay, sebelum ni dia cakap pasal open air space. Okay, konteks dia sekarang ni saya nak bagi tahu awak, dia bercakap tentang open air space.
Jadi 28 tu kena berkaitan dengan open air space, konteks dia. Okay, kemudian baru dia cerita, dia pass by, ada group of children squealing from the game of yard. Kadang-kadang keyword dia berada di sebelum jawapan. Okay, bukan di sebelah jawapan yang di hujung. Dia ada di sebelum tempat kosong, bukan selepas tempat kosong. Okay, so kena tengok dia punya depan dan belakang. Kadang-kadang belakang tu dah masuk tajuk yang lain. Sedikit tajuk yang dah lari daripada ayat yang sebelum tu. Okay. So H seems like conclusion sentence. Okay, kita tengok apa Danisha cakap. If they talk about open airspace, it doesn't make sense to have cameras. Yes. Nampak tak kebijaksanaan awak di situ? Okay. So itu ialah your own understanding. That's why I said sometimes you have to draw your own conclusion. Kita patah balik, kan? Saya nak bagi awak ingat. Kita patah balik pada tips dia. Okay. Tolong catat tips ni. Sometimes the answers may be clearly stated. Dia bagi awak terang, jelas dan nyata. Tetapi sometimes you have to draw your own conclusion or make inferences from the passage. So awak kena buat conclusion awak sendiri, pemahaman awak sendiri. Okay, so tips nombor 1, 2, 3, 4, 5 ni sangat penting. Okay, jangan mengharapkan jawapan tu straightforward. Okay, ada 1, 2. Now I change my mind, maybe E. Alamak, Alia says E. Okay, dia tukar pula. Kan, dia tukar pula E. Okay, ni bukan soalan dia. Okay, ni dia tukar E. Kita cuba E pula. Okay, kita baca E. Lush green rainforest tree flank us on both sides, providing adequate shade. Okay, faham ke apa ayat tu tulis? Okay, lush green rainforest tree, ada pokok tinggi-tinggi, flank us on both sides, maknanya kiri kanan kita ada pokok tinggi. Providing adequate shade, ada tempat redup. Okay, ada tempat redup sikit. Kaitkan dengan yang depan tadi tu. After walking through the visitor center, we descended a flight of stairs leading to an open air space. A stairs, dia kata pula. A stairs, ada tangga that look like a nondescript community park. Okay, dia nampak, saya nak faham awak sini. Ada stairs yang bawa ke open air space, tempat open air, tempat terbuka. Okay, open air, ada atas ni terbuka. Okay, bukan tempat tertutup. Okay, jadi kalau awak cakap E, tak ada kaitan. Okay, tak masuk dengan jawapan. Sebab kita tengok konteks sebelum tu, open air space. Okay, konteks dia ialah open air space. Jadi jawapan dia kelas ialah A. Okay. So tepuk untuk diri sendiri siapa yang jawab A tadi. Okay, jawapan dia ialah up ahead was a giant information board. Okay, ada yang tak puas hati tak? Cikgu, kenapa jawapan dia A? Kan, saya selalu berdebat dengan pelajar saya. Especially the good ones lah. Pelajar yang level tinggi sikit. Dia nak juga jawapan dia. Saya pada jawapan dalam buku A, kan, wash hands. Okay, wash hands lah. So NSAM dia kata wash hands. Okay, good. Yang wash hands tu very good. Okay, so A, up ahead was a giant information board. Kita masukkan balik jawapan tu dalam soalan space 28 tu. Okay, tapi kita baca daripada mula. After walking through the visitor center, we descended a flight of stairs leading to an open air space that looked like a nondescript community park. Up ahead was a giant information board. We passed by a group of children squealing from their game of catch. Okay, itulah jawapan dia. Sebab apa? Sebab konteks dia ialah open air space. We are talking about the open air space. So what do they have there? The sentence is describing what do they have at the open air space. What do they have at the open air space? Apa yang ada dekat open air space tu? So that is the context. Okay, so that is the context. So when you see the context, awak faham apakah ayat yang nak isi seterusnya. Konteks tu sangat penting. Okay, macam tadi ramai yang cakap Prime Minister tu tak logik. Betul, sangat tak logik. Kita berada dekat tempat
open air space, and then suddenly you're talking about the Prime Minister residence, which is not related to the question. So those are the distractors that they are trying to distract you. Dia nak distract awak lah. Okay, that's why you have to read carefully. Read more than one time, definitely. Okay. After change my mind, answer is true. Yes. Okay, betul tak jawapan dia? I think you will agree with me sebab konteks dia. Okay, sebab konteks dia bercakap tentang open air space. Jadi jawapan dia memang A. Okay, yang lain tak ada berkaitan. Okay, so soalan ni memang ramai pelajar salah. In fact, my student, my yang sederhana lah, majoriti banyak salah soalan part 4 ni, part 5. Okay, part 5 ni. So itulah dia punya tips yang saya ingin tekankan di sini ialah read and read. Tak ada pilihan lain. Okay, memang lambat sikit awak jawab soalan ni. Sebab apa? Sebab dia memerlukan awak untuk fit in jawapan. So kena baca balik jawapan tu. Jawapan tu kena baca balik. Bunyi dia sedap tak? Kadang-kadang 2-3 jawapan pun bunyi sedap. Semua sedap macam mana cikgu? Oh, jenuh kan? Okay, so bila semua sedap tu awak kena baca konteks. Okay, tengok konteks. Memang ada student saya cakap, cikgu semua sedap. Oh, pening macam tu kan. Semua jawapan sedap cikgu. Habis tu awak boleh pilih semua ke? Tak boleh kan. Awak kena pilih satu je. Jadi konteks. Okay, tengok konteks dia. Contohnya yang ini konteks dia ialah tentang entrance free tu. Sampai kat situ dia bercakap pasal bayaran. Yang ini dia bercakap pasal open air space. Jadi tengoklah sebelum dan selepas dia. Okay, kadang-kadang jawapan bukan keyword dia ada di sebelum tempat kosong tu. Kadang-kadang selepas tempat kosong tu. Macam yang ini, selepas. So dia punya keyword. Okay, soalan seterusnya yang saya pilih ni, memang saya pilih untuk awak cari dia punya konteks dekat depan tempat kosong tu. Okay, saja nak uji awak. Okay, so if you are able to answer this, then you are on the track. Okay, cara dia buat banyak praktis part ni. Part 4, sorry. Okay, part 4 ni buat banyak praktis part 4 ni. Okay, that is part 4. Now, part yang terakhir, information transfer. Transfer information daripada petikan ke dalam ruang jawapan. Okay, so now consists of various types with a total word count of no more than 370 words. So teks dia ialah 370 patah perkataan. Panjang juga sebenarnya. Okay, so the task may include completion of notes, lengkapkan nota, and then diagram, ada juga diagram, matching task, matchkan task tu, and then short answer task. Dan ada isi jawapan. Okay, so part last ni lah yang saya kata ada short answer, jawapan short answer. Dia bukan ABC. Part 5 ni dia lain sikit. Okay, part 5 ni dia tak ada ABC. Dia transfer information daripada petikan ke dalam jawapan. Ruang jawapan yang yang disediakan. Okay, part 5 ini dia test awak punya ability. Sama juga, tak lari jauh, understand the main point in the extended text, understand specific detail and information in the extended text, guess the meaning of unfamiliar words from clues provided by other words and by context, recognize typical feature at word, sentence and text level. So dekat sini sama je, awak kena cuba guess the meaning, okay, dan isikan jawapan berdasarkan awak punya own understanding. Okay, kita tengok dulu bentuk soalan dia. Macam inilah rupa soalan dia, iaitu dia ada bagi teks, kemudian questions 1 until 4. Dia akan suruh awak pilih paragraf mana tu. Okay, dia bagi awak statement, kemudian statement tu diambil daripada paragraf mana. Adakah paragraf A, B, C, D, E dan F. Okay. That's one. When they ask the question, no more than one word gets me everything. Yeah. Soalan ni ada soalan yang awak kena isi satu perkataan saja. Okay, so dia ni sangat alert Danisha ni. Okay, so saya belum masuk tajuk yang isi satu jawapan tu, dia dah sebut dulu dah. Part tu memang susah. Ya, part tu sangat sedikit tricky Okay, so soalan 1 sampai 4 ni dia suruh awak cari paragraf tu. So bacalah paragraf tu. Okay, tak panjang pun soalan ni, dia punya paragraf sikit je. Cari paragraf tu, again jawapan ada dalam paragraf. Cuma kadang-kadang diorang tukar, awak kena faham sendiri.
Dia tukar, dia tak ambil direct lah. Kalau dia ambil direct, lulus lah awak kan. Senang lah nak skor kan. Tapi senang juga yang ni sebab dia pendek-pendek. Dia sangat pendek-pendek dia punya teks. So 1 sampai 4, cari jawapan dekat paragraf. Kalau rasa paragraf A, tulislah A dekat situ. Okay. Tulislah betul-betul. A huruf besar lah awak tulis. Okay. Kertas ini salah ejaan, no marks. Sebab apa? Apa rasional dia kita buat macam tu? Kenapa spelling error is there will be no marks for spelling error? Sebab kami rasakan awak salin daripada petikan. Kenapa salin pun nak salah? So you have to be what? Alert. Okay. Kita tengok tips dia. Okay, tips and techniques to answer part 5. Again, read. Make sure you understand. Then read the question. Baca soalan 1 sampai 4 dan soalan seterusnya. Read the question, make sure you understand what information the question requires. Circle or underline any keyword. Okay, you may have your highlighter with you. You can circle or underline the word or the keyword. And then scan the text to look for information you need to answer the question. Scan dulu teks tu. Okay, scan dulu teks tu. Jadi yang ini awak scan dulu teks tu. Kemudian cari jawapan. For matching task, remember that the information you'll be looking for will most likely appear differently. Macam saya cakap tadi, dia takkan bagi awak straightforward. Jadi dia akan bagi, dia akan keluar lain sikit tapi makna dia sama. Okay, so sebab tu dia kata for matching task, remember that the information you'll be looking for will most likely appear differently in the text. Dia akan appear different. Dia takkan ambil sebiji, pop letak dekat soalan, tak ada. Okay, dia akan bagi awak fikir sedikit tapi makna dia still the same. Okay. Yes, buat soalan ni kena alert. Ya Christina. Actually from part 1 until part 5 tu pun memang kena alert. Okay. Cuma ada part yang awak kena extra alert. Okay. So, for tasks that require you to complete notes, which is the last 5 questions, make sure you do not write more than the number of words required. Okay, ini penting. Baca arahan soalan. Kadang-kadang dia minta 1, kadang-kadang dia minta more than 1. Tak tentu Jadi, kalau dia minta 1 perkataan saja untuk awak isi pada jawapan kosong tu, ruangan kosong tu, maka 1 sajalah. Awak isi 2 walaupun jawapan yang pertama tu betul, no marks for you. Okay. So make sure you do not write more than the number of words required. Kita tak tahu berapa patah perkataan. Kod-kod lembaga ni bukan lembaga hantu tau. Lembaga peperiksaan yang buat soalan. Okay, katalah pihak lembaga, dia nak decide kali ni dia nak awak letak 2 perkataan. Maka 2 lah. Sebab tu pentingnya awak baca arahan. Pentingnya awak baca arahan dan jangan rasa, cikgu soalan ni saya tahu dia suruh isi 1 je. No. Soalan boleh berubah. Tiba-tiba tahun ni lembaga peperiksaan decide kita letak 2 lah. Habis awak dekat situ. Kan? 5 markah habis macam tu sahaja. So read the instruction. For example, if the question asks for 1 word, make sure you write only 1 word. So jika soalan minta 1 perkataan, make sure awak tulis 1 perkataan sahaja. Okay? Kemudian yang last sekali ialah check your answers. Make sure you copied the words correctly or phrases. Phrases ialah frasa, lebih daripada 1 perkataan. Kalau lebih daripada 1 perkataan, kita panggil frasa, phrase. Salin pun kena betul. Spelling mistake may cause you to lose mark. Okay, ada tahun di mana mostly they ask no more than 1. Ya, kebiasaannya diorang minta, yes, Danisha, biasanya diorang minta 1 je lah. Tapi kita tak tahu kan, mungkin dia nak, ada juga soalan yang saya, mungkin dia nak bagi awak lebih, kita tak tahu. Tapi bacalah arahan sebaiknya. Baca arahan dan tak ada juga 5 sampai 5. Ya betul, tak ada. Okey, dia tak sama macam PT3. Okey. Loga dia tak sama macam PT3. Tetapi whatever it is, okay, make sure you copy it correctly the phrases. Yes, mostly memang 1 saja. Tapi to be safe, read the instruction. Okay, we do not know what are the changes that they are trying to make. Kita ada banyak pembaharuan, okay, but the point here is read the instruction. Make sure you copy the word correctly. Like I said, tak ada markah kalau awak salah jawapan. So saya punya student suka bagi 2 jawapan. So saya kata 1 je. Cikgu, nombor 1 ni 2 perkataan. Perkataan pertama ni betul dah cikgu? No, tak ada markah. Okay, saya takkan ajar student saya bagi muka, bagi markah macam tu. Sebab nanti bila exam bukan kita yang marking. Orang lain yang akan marking kertas awak. Jadi lebih baik awak alert sekarang yang awak kena salin
correct spelling untuk awak dapat 1 markah. Okay, so ini ialah soalan yang saya maksudkan, soalan 5 sampai 8. Nampak tu, dia kecil sikit saya baca. Choose no more than one word from the passage for it answer. Choose no more than one word. Bermakna tak boleh lebih daripada 1. Hanya 1 saja untuk awak isikan dekat ruang jawapan tu. Dan mestilah ejaan yang betul. Kalau dia ialah noun, proper noun, kena huruf besar. Benda tu pun main peranan juga. Okay, proper noun kena huruf besar dan hanya 1 perkataan. Berapa tu? 1, 2, 3, 4. 4 markah je kat situ. Sayang kalau awak salah, sangat sayang. 4 ni biasanya senang. Okay. Dan jangan lari perkataan tu. Jangan pandai-pandai awak reka ayat perkataan yang tak ada dalam teks Okay, ada juga pelajar saya yang dia ambil, saya tanya mana awak dapat perkataan ni? Saya tak tahu, saya cuba masuk je. No, jawapan ada dalam teks. Even arahan pun cakap, choose no more than one word from the passage. Daripada passage. Okay, jadi ingat jawapan dalam passage. Kita tak tanya awak soalan yang di luar passage. Okay, semua soalan berdasarkan passage. Okay, that's the end of the part 5 question until tu question apa tu? 1 to 4 then 5 to 5, 6, 7, 8. Okay, itu ialah last kali. Ni part 5. Okay, so itulah. So as the conclusion for me is practice makes perfect. Tak ada cara lain bahasa Inggeris. Kita bukanlah native speaker tapi kita bolehlah belajar basic grammar. Okay, to be like the native speaker susah. Kita memang lidah kita bukan lidah Mak Saleh. Okay, so bahasa kita bukan bahasa Inggeris, bukan bahasa ibunda kita. Okay, so sebab tu kita cakap teaching English as a second language. Okay, sebagai bahasa kedua. So how do you score this paper? Practice makes perfect. Okay, so I think that's all for today for paper 1 from me. Okay, we get back to our moderator, Encik Lokman. Dengar tak adik? Bak kata Cikgu Nadia, practice make perfect. Betul ke Cikgu Nadia? Setiap jawapan untuk kertas paper 1 kita ini bagi soalan MCQ dan fill in the blank, semua jawapan ada di ayat-ayat ni berikan. Betul ke Cikgu? Betul. Semua jawapan ada dalam teks. Dalam teks, so maknanya pelajar kena baca, faham betul-betul, baru dia jawab. Betul, baca tu sangat penting. Dan jangan buat jawapan sendiri macam Cikgu Nadia cakap tadi. Betul Cikgu Nadia? Ya betul, jangan reka jawapan di luar kotak soalan. It's happen ke? Is it happen? Yeah. Orang buat ayat sendiri, jawapan sendiri tu? Memang berlaku ke Cikgu? Berlaku untuk part 5. Ya, berlaku untuk part 5 tadi, isi tempat kosong. Okey, Cikgu. Jawapan tak ada langsung dalam petikan. Ya, Cikgu rehat kejap. Biar saya bersama dengan pelajar-pelajar yang kita tekun daripada tadi untuk segmen soal dan jawab kejap. Lepas tu saya get back balik dengan Cikgu. Boleh Cikgu? Boleh, boleh. Okey Nat, tinggalkan saya kejap. Okey. Jadi dengar tadi kata Cikgu Nat kita. Cikgu Nadia kata practice make perfect. Jadi mungkin adik-adik boleh ambil kertas-kertas soalan sebelum ini. Cuba jawab. Berkali-kali maknanya kita memahami konteks yang diperlukan untuk menjawab dalam MCQ dan fill in the blank tersebut. Okey, so sekarang ni segmen kita teruskan lagi. Kita nak manggil adik. Sebab kita nak tahu adik tekun mendengar. Yang kedua, adik faham mendengar. Yang ketiga, kepekaan adik-adik sekarang. Jadi kita teruskan dengan segmen soal dan jawab. Jawab pasti menang. Macam biasa, di ruangan komen, nama sekolah dan jawapan. Itu dia punya cara mana nak jawab. Kalau setakat bagi jawapan, kami tak terima. Nama sekolah dan nama jawapan. Dan keputusan kami adalah muktamad dan tidak boleh dicabar. Sebab juri dan pemilihan adalah salah seorangnya adalah Cikgu Nat kita sendiri. Jadi kepada adik, sebelum kita masuk segmen, abang nak ingatkan yang pertama, tolong subscribe kita punya channel YouTube ini supaya kita dapat war-warkan, kita sebarluaskan lagi program-program yang terbaik macam ni. Dan yang kedua, tolong like dan share program kita hari ini supaya lebih ramai lagi pelajar-pelajar boleh tengok program ini selepas ini. Adik-adik pun boleh tengok selepas ini jika nak lebih faham. Okey, soalan pertama bagi seksi soal dan jawab. Jawab
jawab pasti menang. Okey, jangan lupa nama sekolah dan jawapan adik-adik. Okey, soalan yang pertama untuk sesi ni. What is the topic for part 2? What is the topic for part 2? Tadi Cikgu Nat kita ada kongsi tu, ada bagi tahu tadi. Adik-adik, sila typekan di ruangan komen anda. What is the topic for part 2? Dah ada jawapan ke? Cikgu Nat kita tengah menunggu jawapan adik-adik. Kurang tepat jawapan di situ. Again. What is the topic for part 2? Part 2 ya adik-adik. Kita mungkin ada pemenang di situ. Okey. Lavanya SMK Raja Perempuan. Jawapan dia rational clues. Adik telah memenangi mark. Cawan yang kita tunjuk tu lah. Okey. So tahniah kepada adik kita tadi. Dan kita teruskan soalan yang seterusnya. How many question in SPM English Reading Paper 1? Ada berapa soalan adik untuk kertas paper 1 kita ni? English Reading. Cepat. Nama sekolah dan jawapan anda. Keputusan kami adalah keputusan yang tamat. Tidak boleh dicabar. How many question in SPM English Reading Paper 1? Tadi sebenarnya abang dah tanya dah bagi tip dah tadi. Masa tadi saja berborak dengan Cikgu Nat kita dah bagi tahu jawapan. Macam mana kita ada pemenang kita? Juri-juri kita? Berikan saya keputusan yang tamat. Okey, adik Nadia Afifah, SMK Datuk Ahmad. Jawapannya adalah 40 question. 40 soalan. Adik menang topi. Topi tu okey, dik. Macam abang bolehlah pakai sekali-sekala. Kalau adik tak pakai topi, bolehlah bagi sesiapa pakai dalam keluarga adik. Jadi tahniah. Dan kita teruskan ke soalan yang seterusnya. Stand by ya. Nama sekolah dan jawapan anda. What is the topic for part 4? Ni part 4. Tadi banyak dah jawab tadi. Part 4. What is the topic for part 4? Jangan salah. Nama sekolah dan jawapan anda. Keputusan kami, keputusan juri adalah muktamad. Ya. Kita ada pemenang kita? Bagaimana Cikgu Nat? Okey. Adik Bashira daripada SMK SIS 2 Grab Tax. Jawapan dia. Adik menang power bank. Tahniah adik Bashira kita. Okey, stand by. Nama sekolah dan jawapan anda bagi soalan yang seterusnya. In Get Text, how many sentences have been removed from it? Berapa jawapan dia? Untuk soalan ke-9, in Get Text, how many sentences have been removed from it? Okey, pemenang kita adik Loga Tashini. Anak perempuan Thailand. Abang harap jawab sebutan pemenang. Adik telah memenangi keychain. Jadi jawapan tadi adik kita tadi merupakan, dan adik kita tadi yang menang ni merupakan pelajar kita yang aktif hari ini. Tahniah adik, abang ucapkan. Dan soalan yang terakhir, siapa cepat dia menang? Soal dan jawab pastikan adik jawab tepat nama sekolah dan jawapan adik. Dan the last question for this session, for pagi ini, do you get mark for spelling error in paper 1? Dapat markah takkan sakit salah mengeja ni? Jawapan dia sangat mudah. Do you get marks for spelling error in paper 1? Sila bagikan jawapan anda. So pemenangnya Nur Amiza binti Anwar, SMK Convent, no marks. Tiada markah diberikan. Adik termenang earbuds. Jadi tahniah kepada 5 pemenang sekarang ni dan 5 pemenang pagi tadi. Jangan lupa sila berhubung dengan Abang Nun kita di talian 014-604-7051. Hanya pemenang saja dibenarkan untuk menghubungi Abang Nun. Dan keputusan pemenang ini adalah muktamad. Dah tak boleh nak cabar-cabar adik. Tapi bila lagi? InsyaAllah kalau adik nak lagi peluang untuk menang, petang ni kita ada sesi untuk kertas peperiksaan matematik. Ada lagi hadiah yang menarik untuk anda dimenangi. Okey, saya bersama balik dengan Cikgu Nat. Cikgu Nat bersama saya. Cikgu Nat, ada 10 orang pemenang kita hari ini. Nampaknya mereka sebenarnya ramai yang jawab. Tetapi kita ambil ikut format dan terpantas
Bermakna kata, mereka satu, mereka tekun mendengar. Yang kedua, dia orang faham. Yang ketiga, dia orang peka dengan apa yang disampaikan Cikgu Nat. Hebatlah Cikgu Nat. Cikgu Nat tadi, saja nak kongsi dengan Cikgu Nat lah. Cikgu Nat kata, practice make perfect. Okey. Dan Cikgu Nat kata, kertas BI ni penting untuk kelulusan. Kenapa Cikgu Mat? Cuba cerita balik, bagaimanakah pelajar boleh skor dan bagaimanakah markah yang diperlukan untuk lulus atau dapat A bagi kertas satu ini. Cuba cerita sikit Cik Nat. Okay, first congratulations pada semua pemenang. Okay, dia tanya kepada anak murid saya, ramai anak murid saya menang tu, Lavanya, Loga, kan, tahniah. So, patutlah dia aktif je, cikgu dia mengajar. Tahniahlah cikgu sebab anak murid cikgu berjaya. Dekat dalam kelas berjaya, dekat sini pun berjaya cikgu. Tahniah. Macam mana dengan soalan saya cikgu tu? Macam mana markah untuk lulus bagi kertas peperiksaan SPM BI ni cikgu? Okay, baik. Markah Markah untuk kita supaya awak bertenang untuk jawab paper tu ialah we advise you to score 35 and above. 35 ke atas per 40. Okay. So bila awak jawab dapat markah 35 ke atas, 35 sampai 40 tu awak boleh bertenang sikit untuk paper kedua. Sebab kita tak expect you to score, bukan semua boleh jawab paper 1 perfect, paper 2 perfect. So you have balance there. Nak balance, kita make sure you dapat 35 markah ke atas daripada 40 soalan. Okay, so awak boleh bertenang sikit lah untuk jawab paper tu, bolehlah fokus. Because you know that you have 35 marks in your hand already. Okay, jadi macam mana nak improve paper 1? Tak ada pilihan banyak, hanya buat latihan sahaja. Dan nasihat saya ialah jadikan kamus itu ialah kawan baik. Setiap kamulah pelajar. Okay, letak kamu di sebelah. Tak tahu refer kamus. Kamus bahasa Inggeris ke bahasa Melayu pun boleh asalkan ada kamus. So bila buat petikan panjang-panjang tu tak tahu, tengok kamus terus. So itulah, tak ada cara lain buat practice make perfect. Beli satu buku latihan, tapi saya rasa buku workbook yang memang kalau di Kinta Utara ni buku workbook tu pun dah cukup dah sebenarnya. Mesra Digital Form 5 workbook itu pun dah cukup, dah cover dah semua. Okay, habis beli baru satu je. So setahun mungkin 2 buku sahaja. Okay, so itu yang dimaksudkan dengan practice makes perfect. Perfect. Cikgu Nat, saja nak tanya lah Nat. Is it possible or impossible to get 35 over 40 tadi? 35 per 40 tu macam banyak tau. Sebenarnya possible tak pelajar-pelajar kita yang dengar hari ni untuk dapat 35 markah untuk dapat A, skor A tu? Possible ke impossible sebenarnya? Yes, itu possible kalau pelajar yang kelas tinggilah, aras tinggilah. Tapi pelajar yang kelas sederhana sampai lemah tu, 30 ke atas pun dah okey dah sebenarnya. Okey, 30 ke atas. Macam pelajar di sekolah saya, di mana pelajar kelas sederhana sampai last, saya make sure dia dapat 30 ke atas. 35 tu ialah untuk standard yang pelajar yang aras tinggilah, science classes. But we never know kan, kalau they give a try, buat latihan banyak-banyak, you can always get 35 and above. That's mean cikgu kan, dia kena always practice sampailah dia masuk ke periksa nanti, mungkin dia dah terbiasa untuk skor 35. Betul cikgu? Ya, betul. Macam tu Danisha cakap, can also get 40 over 40. Believe it. Wow. Wow, serius lah 40 over 40. Itu I do believe it. Cikgu, saya nak tanya lah, yang ini kita skor A, tapi kadang-kadang kita kena faham, kadang-kadang dalam konteks BI ni, sebab kita bukan kita punya mother tongue kita tu. Mother tongue. So bagaimanakah kalau cikgu pelajar ni memang tidak boleh skor dan dia agak sukar untuk menjawab paper, apakah passing mark? Maknanya dia kata play safe lah untuk dia skor dalam kertas paper 1 ni. Berapa markah yang dia boleh kira, aku dah cukup ni, aku dah lulus. Berapa cikgu? Okay, kita tahu kalau fail tu F kan, fail. So kita nak lulus cantik nak masuk U ialah C lah. Okay, memang lulus tu D dan E pun lulus juga, ada dalam sertifikat. Tapi untuk awak layak masuk ke universiti, minimum is C, 6C credit. So untuk pelajar yang lemah, kita target C saja. Janji lulus. Untuk awak masuk universiti, masuk poli kan, untuk sambung form 6. So C tu okay, kita tak galak D dan E lah. Kita cuba E dan D tu, kita cuba naikkan, push kepada C juga. Okay, dan kalau mana C yang berapa markah target dia cikgu? Cuba cerita sikit. Nak dapatkan C. Dia punya C tu, markah dia 60 ke bawah. 60 lah, 60 C. Kalau untuk kertas paper 1 ni, berapalah yang dia patut agak-agak untuk skor untuk dapatkan C? Paper 1. Markah C ialah 60 hingga 65 lah.
Okey. So C tu. adik-adik faham Okay, kalau kredit, tak yes. boleh Christina say kredit. okey. Kalau Kredit. tak dapat nak dapatkan A tu, kita at least lah bab kata Cikgu Nat tadi Ya, at dapat. least kita lulus. Yes. Betul, Tapi lulus. kredit dan cikgu sebab kita pakaikan English kita ketika kita belajar bagi peringkat diploma dan degree. Sebab kita belajar di peringkat diploma degree ni mostly in English. Cikgu ada sini daripada Logar ni, thank you so much. Teacher Nat, virtual hub. Bahaya virtual hub kau bagi ni. Bagus sangat cikgu ni. Cikgu, okey, saja nak promote. Kita nak promote bersama Cikgu Nat kita, Cikgu Nadia kita ni. InsyaAllah cikgu akan bersiaran bersama kita secara live lagi di FB dan YouTube. FB YPM, FB Mara Perak Malang 9 dan YouTube Mara Perak Malang 9 pada 30 hari 10. Betul cikgu? Kita akan buat kertas peperiksaan BM bagi paper 2. Betul? Ya, paper 2 karangan. So untuk kertas 1 ni MCQ and fill in the blank. Tapi kertas 2 nanti cikgu akan fokus kepada kertas 2 untuk karangan. Betul cikgu Ya, saya. Okay, so banyak cakap thank you teacher. Saya pun nak mengucapkan ribuan terima kasih. Thank you teacher. We hope to see you again. Black Uchicha ni saya rasa ni student cikgu ni. Nama sebenar saya tak tahulah cikgu. So cikgu, para pelajar pun, Nadia Zaki pun thank you teacher. Okay, bagi peringkat kami sendiri, Mara Negeri Sembilan, Mara Perak dan Yayasan Pelajar Mara serta Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan, Negeri Perak dan PPD Tampin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Nat atas perkongsian hari ini dan mengharapkan para pelajar yang bersama dengan Cikgu Nat hari ini dapat memanfaatkan teknik belajar dan teknik menjawab bagi kertas peperiksaan BI kertas 1 kita nanti pada Mac 2022. Jadi Cikgu Nat, terima kasih banyak. InsyaAllah kita jumpa lagi pada 30 bulan 10. Bye Cikgu Nat. Okey, terima kasih Cikgu Nat. InsyaAllah kita jumpa 30 bulan 10. Dan kepada adik-adik, yang mana yang berjaya tadi, jangan lupa berhubungi Abang Non kita untuk klaim hadiah adik-adik. Dan insyaAllah petang ini kita akan bersiaran secara langsung untuk kertas peperiksaan matematik. Jadi ada waktu rehat ni, kita rehat je, makan dan solat zuhur, buat apa yang patut. Pukul 2 kita jumpa untuk kertas peperiksaan matematik. Jadi kita jumpa pukul 2, jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum. Bye Cikgu Nat. Kering kakak.